Assalamualaikum sejahtera dan selamat petang. Selamat datang ke program kolaborasi ceramah teknik menjawab soalan matematik SPM daerah Baram dan Samarahan Sarawak. Apa khabar guru-guru dan pelajar-pelajar sekalian? Semoga semua berada dalam keadaan sihat dan bersemangat tinggi untuk menuntut ilmu matematik SPM dari penceramah kita yang hebat petang ini. Mohon guru serta pelajar yang hadir petang ini tuliskan nama serta sekolah anda di ruangan chat. Guru dan pelajar yang hadir boleh dapatkan bahan bengkel petang ini dari uh, description di bawah video ya. Ya, sebelum kita teruskan ceramah kita ingin cikgu ingatkan semua penonton yang ingin menghantar komen untuk menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Guru-guru yang hadir perlu key in dalam Google Form yang diberi. Kehadiran guru akan diisi dalam SPL KPM semasa sesi ini. Guru-guru dikehendaki melengkapi penilaian program PK06 dan penilaian fasilitator atau pencerama PK06-2 ada dua slot sahaja satu hari satu slot Semalam satu slot dan hari ini satu slot Pada modul individu sistem SPL KPM Sebelum jam 5 petang Hari ini 20 hari bulan Mei Guru yang dapat um, isi Maka kita akan berikan sijil penyataan secara digital okay, Selepas itu hmm, Saya perkenalkan diri dahulu Nama saya Tang Hui Ju, SISC Plus, Sains dan Matematik dari PPD Baram. Rakan saya Cikgu Te Tan Ping, SISC Plus, Sains dan Matematik dari PPD Samarahan. Cikgu Ko Chi Ming, SISC Plus, Sains dan Matematik dari PPD Samarahan juga. Dan Cikgu Chai Hui Ling dari SMK Vila Pemerson Samarahan selaku Control Host petang ini. Cikgu James Belly, anak Michael Harry merupakan timbalan sektor pengurusan sekolah PPD Baram dan pencerama kita Cikgu Azman. Okey, uh, sebelum kita teruskan, mari kita dengar ucapan alu-aluan dari Cikgu James Belly selaku timbalan sektor pengurusan sekolah PPD Baram. Dipersilakan. Okay, terima, Cikgu terima James. kasih. Ya, terima kasih cikgu Tang. Uh, selamat petang, salam sejahtera. Salam kita menyulang pendidikan negeri Sarawak. Terima kasih kepada cikgu Tang sekali lagi. Uh, yang sebagai moderator, merangkap pegawai SISC Plus PPD Baram dan juga penyelaras sektor pembelajaran PPD Baram. Dialu-alukan saat guru inspirasi ikon Dide TV, jurulatih utama kebangsaan kebat matematik, dialu-alukan uh, Cikgu T. Tan Ping, pegawai SISC Plus, TPD Semarahan, Cikgu Ko Chiming pegawai SISC Plus, PPD Semarahan, Cikgu Ling yang turut serta bersama kita, para guru yang Bersama kita pada petang ini, ya, para, mur para pelajar semua selamat datang ke bengkel teknik menjawab matematik daerah Baram dan Semarahan. Saya cukup uh, gembira dan berbangga atas kolaborasi yang telah diberikan ataupun diadakan kedua-dua PH iaitu PPD Baram dan PPD Semarahan. So program kolaborasi ceramah teknik menjawab Matematik SPM daerah Baram dan Samarahan ini akan nanti memberi kualiti sekolah dan kemajadian murid menjadi fokus gerak kerja profesional KPM. Dalam konteks ini, guru memainkan peranan penting dalam membentuk kemajadian murid yang berkualiti di samping meningkatkan prestasi sekolah. So analisis peratus SPM telah menunjukkan mata pelajaran matematik merupakan mata pelajaran yang kritikal di daerah Baram dan semarahan. So terima kasih sekali lagi kerana telah berusaha dan uh, berjuang untuk matematik ini agar ianya kita dapat membuat ianya agak mudah nanti. Oleh itu satu inisiatif telah diusahakan oleh SISC partner eh, SISC plus Sains dan Matematik PPD Baram dan PPD Semarhan untuk memberi sokongan kepada sekolah, kepada guru serta murid tingkatan 4 dan tingkatan 5 untuk mempertingkatkan lagi prestasi matematik SPM pada tahun ini iaitu pada tahun 2022. Kita melihat kepada objektif program ini ataupun aktiviti yang akan kita buat. Guru-guru dapat memantapkan lagi keedah dan strategi dalam PDPC. Itu yang kita nak lihat agar guru-guru kita mendapat input yang baik, input yang berguna bagi memantapkan lagi keedah dan strategi mereka dalam PDPC. Maka pelajar-pelajar kita dapat faham dan mampu menguasai topik yang dibincangkan. Murid kita ataupun pelajar kita berkeyakinan untuk menjadikan topik ini sasaran jawab SPM nanti. Pendedahan dan bantuan khusus ini ialah untuk memberi keyakinan diri sebagai persediaan menghadapi peperiksaan sebenar. Maka kita yakin pelajar kita memang boleh mendapat uh, sesuatu input yang amat baik dan kita mengharapkan yang terbaik daripada mereka seperti uh, battle cry PPD Baram giving my best itu adalah harus kita sematkan dalam guru-guru uh, kita dan murid-murid kita sekalian. Saya tidak uh, berhasrat untuk uh, membuat kata aluan ataupun kata-kata uh, ucapan saya pada petang ini panjang lebar dan saya mengucapkan sekali lagi terima kasih kepada moderator kita, terima kasih kepada uh, kedua-dua pihak dari uh, daripada, daripada PPD Barang dan PPD Semarhan. Terima kasih juga kepada Encik Azman yang telah sudi untuk membantu kita dalam kita nak mencapai tahap yang tertinggi ataupun uh, sesuatu yang baik, sesuatu yang cemerlang untuk kedua-dua buah PPD kita. Dengan itu saya mengucapkan berbanyak terima kasih sekali lagi kepada semua murid, kepada semua guru-guru yang turut serta pada petang ini. Sekian itu saja daripada saya Saya serahkan semula kepada Cikgu Tang Silakan. Ya, terima kasih Kepada Cikgu James atas ucapan alu aluan sebentar tadi Di Semalam kita telah didedahkan Pengalaman dan perkongsian Info tentang SPM 2021 uh, Selain daripada itu, kita juga uh, Didedahkan kepada Teknik menjawab untuk kod, uh, Topik kuadratik Dan juga teori graf Okey, hari ini kita akan sambung topik graf gerakan, sukatan serakan data tak terkumpul, kebarangkalian, matriks, insurans dan percukaian. Wow, banyak topik hari ini ya. <laughs> ya, penceramah kita petang ini adalah Cik, uh, Cikgu Azman bin Sa'ad atau lebih dikenali sebagai Azman Rizki. Okey, beliau mengajar di SMK Puncak Alam 3, Selengor dan memegang jawatan guru kanan sains dan matematik. Beliau merupakan guru inspirasi, guru ikon Didik TV, jurulatih utama kebangsaan kebat matematik. Sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh penceramah kita. Semoga ceramah kita pada petang ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para guru dan pelajar yang hadir. Tanpa membuang masa lagi, saya serahkan kepada Cikgu Azman. Dipersilakan. Dan selamat petang okay, kepada seluruh warga Baram, warga Samarahan, okay, warga Malaysia okay, Salam Jumaat, hari ini kita berjumpa lagi uh, Untuk sesi yang kedua, sesi yang terakhir bersama saya Mudah-mudahan perkongsian yang, sebe yang sekejap ini dapat memberikan manfaat kepada anak-anak Baram, anak-anak Samarahan semua okay? Dan juga guru-guru juga supaya kita dapat membuat persediaan yang lebih baik lagi berbanding tahun lepas. Okay? Tahun lepas kita terabur-abur mencari bagaimana rupa bentuk soalan kita nak bagi kepada pelajar kita untuk dilatihnya okay? dan sebagainya. Tapi tahun ni kita dah ada dah sedikit pengalaman yang pertama. Kita gunakanlah pengalaman tersebut untuk memantapkan lagi gerak kerja kita supaya kita dapat memberikan yang terbaik kepada anak, -anak murid kita. Dan murid-murid sekali juga begitu juga. Kalau tahun lepas senior-senior kamu menduduki SPM dengan penuh cabaran COVID-19 PDPR tapi kamu bersyukurlah ke okay, dapat hadir ke sekolah, okey belajar macam biasa, okey. Jadi gunakanlah uh, peluang ini manfaatkan sebaik-baiknya untuk belajar bersungguh-sungguh, okey bertanya guru, bertanya rakan, okey supaya dapat buat persediaan yang terbaik sekali lah. Okey kalau tahun lepas mungkin result akan keluar bulan depan atau bulan lagi satu uh, akan tunjuk uh, apa kata, sedikit penurunan ataupun macam mana, tahun ni kita cuba tingkatkan hmm. semula. Okey. Alright. Jom. Hari ini cikgu akan berkongsi sebanyak mungkin bab yang boleh. Okey. Harap-harap nanti pun dua jam lebih ni dapat kongsi sebanyak mungkin lah. Okey. Kita akan mulakan dengan topik tiga kata empat. Graf gerakan. Kemudian sukatan serakan data tak terkumpul. Kemudian keberangkalian bergabung. Okey. Tiga topik dulu. Okey. Kemudian kita akan masuk bab tiga lima. Kita akan masuk topik metrik, insurans dan percukaian. Okey. Nak pergi lebih jauh lagi uh, mungkin akan ada sedikit masalah kerana awak pun belum masuk lagi topik-topik tu. -topik nanti saya cerita nanti awak tak tahu apa-apa nanti. Jom, alright. Nanti kita jemput lagi. Okey, alright. Okey, topik yang pertama untuk petang ni ialah topik graf gerakan. Kalau dulu namanya adalah uh, kecurunan dan luas sebuah graf. Tapi bila ditukar, apa dia rebranding semula matematik ni, jadi namanya graf gerakan. Okey, di mana awak semasa tekatan dua sudah belajar sedikit tentang perkara ini iaitu dalam topik laju dan pecutan. Okey, bila masuk dalam, dalam takjub tempat ni, graf gerakan. Lebih mendalam lagi, okey, dan lebih banyak lagi lah. Tetapi topik ini pun antara topik yang sangat simple untuk diskor oleh kita semua kerana bedanya sama sahaja untuk semua jenis lah. Okey, alright. So, secara umumnya, topik ini, dalam topik ini, anak-anak semua didedahkan dengan dua jenis graf. Iaitu graf jarak masa dan graf laju masa. Okey, graf jarak masa dan graf laju masa. Okey, tahun lepas kita dah masuk SPM, masuk tentang graf laju masa. Tahun ni kemungkinan lah akan masuk graf jarak masa pula. Kemungkinan. Okey, bukan kata confirm lah. Ha, kemungkinan. Okey, apa sekalipun saya menyangkakan topik ini pasti akan keluar lagi. Ha, tahun lepas masuk bahagian C, tahun ni mungkin masuk bahagian A ataupun bahagian B. Jadi, ambillah benda ni sebagai kita orang apa, uh, ilmu sebagai ingatan. Mudah-mudahan dapat membantu anak-anak semua. Okey, jom. Harap-harap geng suang ada, ke awan biru ada dalam grup kita macam semalam ya. Okey, kita terus direct kepada soalan-soalan, beberapa jenis soalan. Okey, soalan pertama, graf jarak masa. Ya, saya. Belum belum share slide lagi. Oh, iya ke? Sekejap, saya check sekali. Oh, tadi Tadi sudah share lepas tu mungkin terklik sudah stop dah. Tak apa boleh share sekali lagi Ya, oh mungkin lain like, tidak baguskah? Uh, mungkin ada slow sikit. kita tunggu sebentar ya. Ya, pelajar-pelajar sekalian uh, yang hadir lah uh, uh, boleh dapatkan bahan uh, supaya uh, dapat bahan yang apa yang Cikgu Azman cakap itulah. Oh, huh? Okey, boleh dapatkan secara digital di uh, description uh, ataupun uh, satu lagi uh, Cikgu pelajar-pelajar uh, boleh masuk grup. Cikgu Azman di Telegram. Okay, ada uh, share uh, link. Uh, anda boleh masuk ke dalam link itu. Ya, yeah, ada banyak maklumatnya. Selalu cikgu. Uh, ya, yeah, group. Okay, saya share uh. Okay, Okey, oh. dah sudah ada belum? Ah uh, ada. Uh, uh, ada, tapi uh, belum okay, share. Uh. Eh, belum share. Jap sekejap. Ah uh, sudah. Ya? Okay, sudah. Bagus ya. Okey, alright. Okey, kita direct to the point terus. Okey. Lihat soalan yang pertama, okey. Graf jarak masa di sebelah menunjukkan gerakan sebuah kereta untuk tempoh 4.5 jam. Okey. Kalau dulu soalan ni banyak menceritakan tentang pergerakan sebutir zarah, sebutir zarah. Tapi sekarang ni dengan format baru ni kita gunakan benda-benda yang kita nampak depan mata. Pergerakan kereta, motosikal, basikal dan sebagainya lah. Okey. Jadi di sini clue utama ialah graf jarak masa. kita pun tahulah Okey yang tegak tegak kecil lecet tu adalah graf jarak yang di bawah tu adalah graf masa. Okey. Soalan pertama kata tentukan tempoh masa dalam minit kereta itu berada dalam keadaan pegun. Okey. Di sini soalan ini biasa keluar, biasa ditanya. Okey. Uh, dia kata itu tempoh masa dalam ini kereta itu berada dalam keadaan pegun. Okay. Jadi pelajar-pelajar kena tahulah apa itu pegun. Okay. Ada pelajar tak tahu pegun itu apa. Okay. Pegun ini maksudnya dia tak bergerak mana-mana. Ada dekat situ. Nah, itu maksudnya. Jadi ini merujuk kepada kawasan yang di tengah, -tengah tu. Walaupun masanya daripada 3 jam, uh, 3 jam kepada 4 jam dia punya kedudukan masih daripada jarak 210. Maksudnya, dia tak bergerak mana-mana. Dia duduk dekat situ. Dia berehat dekat situ. Ha, itulah kawasan pegun. Jadi, dia minta tentukan tempoh masa dalam minit. Ada pelajar, dia tak baca soalan sangat. Dia nampak pegun, dia pun beritahu. Satu jam. Ha, dah hilang markah. Okey. Jadi, jawab soalan, pastikan jawab ikut apa yang soalan minta. Soalan minta dalam minit, jadi pastikan jawapan dalam minitlah. Ha, berilah 60. Tak tulis minit pun tak apa. Tulis 60. Okey, ha, jangan tulis satu jam, hilang maka percuma saja. Okey sebab makan satu saja. Okey, yang kedua Okey, soalan kedua soalan so, kata hitung laju dalam kilometer per jam kereta itu dalam tempoh 3 jam pertama. Okey, dalam topik ini ada beberapa perkara yang kita kena tahu. Okey, yang pertama ialah sama ada dia dalam keadaan pegun ataupun laju. Yang pertama, laju, yang terakhir, ha, itu je benda yang kita ingat. Dalam kes ni dia minta cari laju. Waktu bila? Tiga jam. Tiga jam tu waktu bila? Tiga jam yang pertama. Bila sebut yang pertama, sebelah kiri. Depan sekali. Yang kalau sebut tak akhir, belakang sekali. So untuk yang soalan nombor dua ni, berada di paling depan sekali. Tiga jam pertama. So kesannya hijau ni lah. So kesannya hijau ni. Jadi dekat sini pelajar-pelajar kena ingat balik formula kamu dah belajar semasa tingkatan dua. Okay. Tajuk laju dan pesutan. Okey, untuk laju formulanya ialah laju sama dengan jarak bagi masa. Okey, formula ini diberi pun dalam formula senarai formula SPM. Okey. Ah cuma kalau ingat lagilah bagus. Okey. Jadi dekat sini dia kata laju sama dengan jarak bagi masa. So sepanjang kerasan hijau tersebut selama 3 jam itu dia telah bergerak sejauh 210 km. Okey, jadi jaraknya 210, masanya 3 jam. Bahagi saja. Terus dapat jawapan 70. Tak tulis KMJ pun tidak mengapa lah. Tak ada masalah. Okay. Uh, kotak yang berwarna kuning ni maksudnya ialah yang wajib kamu tunjuk lah. Uh, tak tunjuk hilang markah. Alright. Uh, laju tak ada tulis apa-apa. Tapi yang penting nampak ada tulis sama dengan 210 per 3 tu kena ada. Okay. Kata laju tu tak tulis pun tak apa. Tak ada masalah. Alright. So markahnya dapat 2 dekat sini. Okay. Yang ketiga soalan kata Huraikan gerakan kereta tersebut untuk setengah jam yang terakhir. Okey, macam dekat semalam, sekarang ini format baru ini dia banyak meminta pelajar, minta calon memberi justifikasi, memberi alasan, memberi sebab. Okey, macam kali ni dia minta awak huraikan. Okey, so ceritakan apa yang berlaku tentang gerakan kereta tersebut untuk tempoh bila? Setengah jam yang terakhir. Jadi untuk menghuraikan itu, okey, kira kentaulah beberapa perkara. Yang pertama sekali kita akan tahu ialah tentang laju dia. So cari laju dahulu di sini. Kita okay, cari laju dahulu. Jadi dekat sini jaraknya adalah 210-250, 40 km sahaja. Okay, bahagi dengan masanya setengah jam sahaja. So dapat begitu 80 Okey, ayat ha, ini kita terangkan. Okey, apa apa kita terangkan kat ke sini? Kereta tersebut bergerak dengan kelajuan 80 km sejam. Ha, itu saja. Okey, itu saja. Kita tahu saja. Okey. Yang kuning ini kena tulis, kena tunjukkan. Kalau tak tulis, awak terus bagi saja perkataan kereta tersebut bergerak dalam 80 sejam. Dari mana datang 80 itu? Okay. Tak nampak pun. Dalam rajah ni, tidak ditunjukkan pun 80. Tak nampak langsung perkataan 80. Tapi tiba-tiba awak, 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 apa? buat huraian kata kereta tersebut bergerak dengan laju perata 80. Dari mana datang 90? Jadi that's why yang 40 per 05 ini wajib tunjuklah. Ha, baru dapat markah penuh. Mm. Kalau bagi tahu bagi jatuh yang bawah ni saja, markah kemungkinan akan tak ada. Ah, okay, alright. Okay, itu soalan A dan B tajuk ni lah. Okay, tengok soalan nombor dua. Ah, yang ke arah semakin kebat lah ni. Okay, Azizatul okay. seorang pelajar yang sangat menjaga kesihatan diri. Setiap petang, dia akan berjoging dari rumahnya ke taman rekasi yang berdekatan. Graf jarak masa di sebelah menunjukkan jarak dan masa larian Azizatul dari rumahnya ke taman rekreasi dan balik semula ke rumahnya. Okey kena faham soalan tu ya. Dia bergerak dari rumahnya pergi ke taman rekreasi dan balik semula ke rumahnya. Jadi soalan pertama kata hitung purata laju dalam kmj larian Azizatul ke taman rekreasi itu. Alright. So soalan sini mudah ya. Jisim minta cari laju. Tak kisahlah laju ke laju perata. Formula sama. Okay? Laju sahaja jumlah jarak bahagi jumlah masa. Cuma dekat sini kena berhati-hati sebab soalan minta dalam kilometer per jam. Sedangkan rajah kita dalam minit. So ada pelajar tersilap buat. Dia buat dekat sini lima bahagi tiga puluh. Nah, so kena hati-hati kat ke situ ya. Sebab soalan minta dalam jam pastikan ditukarlah minit ini kepada jam. Okay so dekat sini kita buat. Okay bila taman ke rumah ke taman. Dia berehat sekejap waktu semua tu. Dia balik ke rumah dia semula. Okay so untuk ni dia minta laju bila rumah ke taman. Jadi jaraknya 5 km. Masanya adalah 30 minit. Jadi 5 bahagi dengan 30 minit bahagi 60. Kenapa bahagi 60? Nak tukar kepada jam. Okey, dekat sini kalau awak buat 5 per 0.5 pun okey. Tak ada salah. Awak terus tukar pun tak, tak ada hal. Tak apa. Yang penting kita tunjuklah formulanya. Jarak bahagi masa. Okey, dapat jawapannya dekat situ. 10. Tak tulis KMJ pun tak mengapa. Tak ada masalah apa-apa. Okey, tak tulis laju pun tak apa. Dia buat sama dengan pun okey. Okey, itu yang pertama. B pula. Okey, B pula pada pendapat anda, ha, lagi sekali soalan minta kita bagi pandangan kita. Apakah yang dilakukan oleh Azizatul pada minit ke-30 sehingga 45? Ha, di sini boleh ada macam-macam jawapan tapi pastikan bersesuaian lah. Okay, bersesuaian lah. Okay. So agak-agak kita lah pada di kat sini taman ni, apa yang dia buat? Ha, okay. Okay, alright. Ha, so kita boleh bagi macam-macam alasan. Tapi alasan mestilah berkaitan sebab dia ni jaga kesihatan. Takkan pergi shopping pula waktu ni. Okay, kita akan shopping kat taman. Jadi, kita buat buat alasan contohnya melakukan aktiviti regangan ataupun berehat sebentar. Okay, ataupun macam-macam lah alasan-alasan lah, yang bersesuaian. Okay, soalan ni agak open lah. Soalan ni open. So, boleh bagi jawapan macam-macam. Asalkan ianya berkaitan lah dengan perkara ni. Ha, janganlah tulis pergi jogging. Okay, bersembang dengan kawan. Okay, ah ha, tu, tak, tu tak macam tak, tak kena pada kesihatan diri lah. Ha. Okay, tu nombor soalan B. Okay, soalan C pula. Huraikan corak larian Azizatul bagi tempoh 40 minit yang terakhir dan berikan justifikasi kepada corak larian tersebut. Kalau dia minta kepada cerita corak larian ke corak gerakan kan, first sekali lah carilah dia punya laju untuk graf jarak masa. So, untuk laju di sini masih sama, okay, jaraknya masih sama 5 km, cuma masa sahaja yang berkurang. Okay, tadi kita, kita lari rumah ke taman, 30 minit saja. Sekarang ni taman ke rumah 40 minit. Bertambah 5 minit. Ha, so kita cari dulu laju dia. Kita cari dulu laju dia. Um, 5 kilometer bahagi dengan 45 bahagi 60. Ataupun terus buat 0.75 pun tak apa. Ha, beri jawapan begitu. Ha, dapat 6.67. Ha, dari sini buatlah huraian dia. Okay. Kenapa tadi pergi tadi 10 km per jam. Okey. balik 6.67. Okay. Waktu ni kita buatlah. Lariannya semakin perlahan. Okey. mungkin disebabkan oleh sudah kepenatan dan sebagainya. Okey, lariannya lebih perlahan, okey, mungkin kerana kepenatan. Kenapa kita terperlahan? Sebab awal tadi 10 km per jam. Balik ni dah di 667. Oh, dekat sini lupa ya. Pastikan bila awak gunakan kereta, 5 bahagi yang 0.75, awak akan dapat 6.6666 Okey, pastikan ditulis bundaran tu mesti tepat. 6.67. Kalau buat 6.66 salah. Okay. Ha, bundar kena tepat. Sekurang-kurangnya dua titik puluhan ataupun empat angka berti. Mana yang cantik lah. Okay, dekat sini saya gunakan dua angka berti. Okey lah ya. Ah, dua angka berti ataupun, uh, sorry, empat angka berti ataupun dua titik puluhan. Mana-mana yang sesuai dengan awak guna lah. Okey, alright. Okey, tu soalan nombor dua. Okey, graf jarak masa ni agak senang. Okey, kita hanya bermain dengan formula laju jarak masa. Laju jarak masa sahaja. Okey. Mm -hmm. Seterusnya, okey, soalan kita tengok soalan lagi. Ah ha, kita pergi soalan nombor tiga. Ah ha, ya ini oh, baru untuk kebat je. sikit. Ah ha, ini soalan mm -hmm. untuk okay, kebat sikit, okey. Husna memandu dari kampung P dan tiba di kampung R yang jauhnya ialah 240 km dalam tempoh 3 jam 20 minit. Ah ha, dia berhenti rehat selama suku jam 1.4 jam di kampung Q selepas memandu sejauh 80 km rajah menunjukkan graf jarak masa perjalanan husna. Okey, ada di sini saya lupa nak apa? Nak animate kat sini jawapan ni ha. Ada satu, tak apalah. Okey je. Okey, lengkapkan graf itu untuk menunjukkan keseluruhan perjalanan husna dengan melengkapkan nilai x, nilai y dan nilai z pada graf tersebut. Okey. Tengok soalan dan kita kena pasti kat di sini. Dia kata jarak P ke R 240. So 240 betul lah tu. Okey, maksudnya dekat sini dia berada di kampung P. Ha, dan di bawah sini kampung R. Itu kena fahamlah. Selalu kita tengok graf dari bawah naik ke atas. Ini dia buat atas ke bawah. Tak ada masalah okey saja. Okey. Kemudian dia kata dia bergerak selama 3 jam 20 minit. Jadi kita tahulah bila sampai kat sini ni mestilah 3 jam 20 minit. Tapi berapakah nilai dekat sini? Ah ha, itu kita kena kira nanti. Okey kita buat satu persatu. Okey di sini dia kata dia berhenti rehat selama suku jam di kampung Q. Okey, ini dia bergerak. Ha, sampai sini dia tak bergerak. Okey, maksudnya dia rehat lah tu. Sini dia berehat. Selama suku jam. Jadi, kalau sini 60. bermaksud sini akan jadi 75. Sebab suku jam 15 minit. Okey. Dia kata selepas memandu sejauh 80 kilometer. Jadi, berapa nilai X ni? Ada pelajar letak 80. Ha, saya kena hati-hati dengan X tu. Kalau 80 kosong ke atas ni 80. Tapi ini kan dia bergerak dari atas ni ke bawah. Jadi dekat sini sepatutnya 280 tolak 80. Okey. Jadi kalau dapat kat sini ialah 160. Okey. Jangan letak 80. Sebab ada pelajar letak 80. Okey. Itu berlaku kesilapan lah kerana kecuaian. Alright. Sebab apa? Sebab dia bergerak bermula bila nilai 240. Dia baru bergerak 80 km. Masih ada lagi 160 km untuk sampai ke kampung R. Okey, kemudian dia berhenti rehat selama suku jam. 15 minit. Jadi kalau di sini 60 dia mula berehat. Jadi dia rehat selama suku jam 75. Okey, letak dia 75 tak apa. Kemudian dia bergerak lagi sampai lah kampung R. Okey, kampung R ni bila dia sampai kosong lah jarak dia. Okey, start 240. Bila sampai dia kosong lah. So dari sini terus turun ke bawah. Ah ha, Ini dia sampai lah. Berapa lama masuk dekat sini? Ha, soalan kata Dia bergerak selama 3 jam 20 minit Jadi dekat sini Tukar pula jam tu Okay 3 jam 40 minit Bersamaan dengan 200 minit Iaitu 3 kali 60 Dapat tambah 20 Jadi 200 Jadi dekat sini nilainya ialah 200 Ada pelajar letak 3 jam 20 minit Tak boleh lah Ada pelajar letak 3 poin Ada poin-poin mana Jam-jam tak boleh juga So hati-hati Sebab dekat sini Nilainya adalah nilai dalam Minit Jadi kena buat Minit sahaja Okey. Dan pastikanlah guna pembaris. Okey. Guna pembaris. Jangan freehand tarik, tarik, tarik tak boleh. Hilang markah. Okey. Sebab boleh jadi graf gerakan ni graf, graf lurus saja. Okey. Kena guna pembaris. Okey. Selesai part yang pertama ni. Soalan yang kedua. Huraikan gerakan Husna dari kampung Q ke kampung R. Okey. So dekat sini pelajar kita tahulah di mana kampung Q, di mana kampung R. Tadi kita maklum kita dimaklumkan bergerak dari P pergi ke R. Ha, so di sini dia berhenti. Maksudnya dia nak suruh kita huraikan kawasan yang berwarna pink ni. Ha, kawasan berwarna pink ni. Okay. So sama juga macam tadi cakap. Kalau graf jarak masa first kali untuk menghuraikan gerakan dia. Mesti cari dia punya laju. Jadi lajunya ialah jarak bahagi masa. Jadi masanya jaraknya ialah 160. Masanya ha, kat sini bagian ni. 200 tolak 75. Okey, ada pelajar dia guna formula kecerunan. Dia buat 160 tolak 2 tolak 200 kat sini contohnya tolak kosong per dengan 75 tolak 200 dapat negatif. so kena hati-hati tu. Okey, graf jarak masa dia tak guna formula kecerunan. Okey, sebab laju sentiasa positif. Yang negatif tu adalah pecutan. Okey, kadar perubahan laju. So hati-hati. Dekat sini just cari Berapa jaraknya? Berapa masanya? jangan tolak-tolak begitu. Alright, so dekat sini jaraknya adalah 160. Masanya adalah kat sini. Okay, masanya kat sini ialah lambat sikit. Oh, tak masuk ke sini. Sekejap dulu. Okay, hitung. Tinggal dulu. C tinggal dulu. lupa lima. Eh. Okay, B dulu. Hitung laju dari P ke Q. Aje ha, nak cari, cari laju sini berapa? Ha, dekat sini jaraknya adalah 80 km. Masanya adalah 60 minit. Ha. oleh sebab dia minta dalam kilometer per jam, gunalah jam. 60 bahagi 60. So lajunya adalah 80. Okey, tak tulis kmj pun tidak mengapa. Okey, yang okey yang kuning ni wajib tunjuklah. Tak tunjuk hilang maka sebab soalan kata hitung. Bila hitung ni kena ada at least satu jalan kerja. Okey, bukan satu jawapan. Kalau dia kata nyatakan, tentukan, ah itu tak perlu jalan kerja. Jawapan sahaja. Okey, seterusnya so, huraikan. Okey, dia nak kan ni dia datang hujung sini pula. Okey, Lagi. Jaraknya 160. Dari sini ke sini 160. Masanya 200 tolak 75 dapat uh, 125 bahagi 60 juga. Sebab soalan minta dalam kilometer per jam lah. Jadi sama dengan 76.8. okey Jangan takut jawapan dapat bentuk poin-poin tak ada salah. Eh? Kalau dulu kita mungkin risau. Sebab dulu mungkin dapat uh, lajunya 80, 90, 85. Nombor ni cantik-cantik. Kan ni dapat untuk poin-poin ni. Tak ada masalah. Okey saja. Eh okay, huraikan. So huraikan kelajuan Husna dari Q ke R adalah 76.8. Gitu saja. Okay. Alright. So yang kuning ni wajib tunjuk. Yang ni tak wajib. Terangkan dalam ni. Jangan terus buat Husna memandu dengan purata laju 76.8. Kalau buat begitu markah hilang. Sebab apa? Dalam rajah ni tak nampak langsung perkataan ataupun huruf 76.8. Tiba-tiba orang kata begitu. Tak boleh. Okay. Alright. Okay. Selesai. Soalan nombor tiga. Okey, nombor empat Okey, tadi graf jarak masa Macam cakap tadi Graf jarak masa ni agak senang Kita bermain dengan formula Laju jarak masa sahaja Dan juga kena tahu tentang Dia berhenti rehat Ataupun dia pegun Itu sahaja kena tahu Okey, berbanding dengan graf Jarak masa Laju masa Dia banyak kek kita kena ingat Tetapi ingat-ingat pun Sangat mudah lah Okey, dalam graf Laju masa Awak akan didedahkan Dengan beberapa perkataan Yang pertama adalah Kelajuan seragam masa seragam. Yang kedua ialah kadar perubahan laju. Okey, dia tak sebut pecutan eh? dia sebut kadar perubahan laju. Yang ketiga ialah dicari kata cari jarak, cari jarak. Okey. So ya ini konsep sangat mudah. Satu persatu saya terangkan sekejap lagi. Okey, soalan pertama kata tentukan tempoh masa dalam jam dan minit teksi itu bergerak dengan kelajuan seragam. Okey, seragam ini dia sama konsep dengan pegun tadi. Dia lurus sahaja. So, dalam rajah ni yang kawasan warna merah tu lah. Okay, kawasan warna merah tu. So, yang dia bergerak sama maintain laju dia ialah antara 1.8 sampai 3.5. Okay. Jangan beri jawapan 1.8 hingga 3.5. Tak boleh. Okay. Soalan minta tempoh masa dalam jam minit. So, cari dulu. Ha, 3.5 tolak 1.8 dulu akan dapat 1.7 jam. Okay. Ada pelajar berhenti ni. Dia kata dah betul dah. Ha, tapi Soalan tak minta bentuk jam. Soalan minta jam dan minit. Jadi pastikanlah ditukar kepada jam dan minit. Okey, jadi 1.7 jam ni jawapannya adalah 1 jam 42 minit. Okey, kena hati-hati tu. Jadi pastikan pelajar tahu lah macam mana nak cari bentuk jam ke minit ni. Ada ha, darab dekat dengan 60 tadi. Okey, tu yang pertama. Kalau bagi 1.5 jam bagi jawapan awak, Markahnya tak ada. Dilihat saja DL. Dilihat saja. Kita hanya lihat saja. Tak boleh bagi markah. Walaupun dia betul tapi tak boleh bagi markah sebab soalan minta dalam jam dan minit. Yang kita bagi dalam jam sahaja tak boleh. Okey. Jadi satu jam empat puluh dua minit. Okey. Itu untuk A. Okey. B pula. Diberi uh, tentukan nilai v, diberi jumlah jarak di e, tempoh 3.5 jam pertama adalah 140 meter Okey. Di sini ada pelajar yang agak sukar nak tangkap soalan ni, nak bagi dapat maklum soalan ni. Sebab pada mereka dia kata susah sangatlah lah ni. Okey bila bila kita cari nilai sini nilai ni mereka agak sukar. Tetapi sebenarnya clue mudah saja. Bila diberikan perkataan jarak sahaja untuk graf laju masa, nampak asy perkataan jarak, awak ingat dalam kepala awak iaitu carilah menggunakan formula luas bentuk yang ada. Bentuk yang ada dalam topik ini hanya tiga saja iaitu graf bentuk segi empat, segi tiga dan trapezium. Itu saja. Kata ingat formula trapezium, tak apa. Trapezium buat belahkan dua, dapatkan satu segi tiga, satu segi empat. Pun boleh tak ada salah, okey. Formula ni diberi. Formula trapezium diberi segi empat, segi tiga kena hafalnya gila sebab awak dah belajar dari sekolah anda. Okey. So dekat sini dia kata cari V ni berapa. Bila mana dia kata tempoh 35 jam pertama. Masa depan ah. Maksudnya daripada kosong ni sampai 35 ni jarak dia nya adalah sejauh 104 km. Jadi 35 jam pertama ni kawasannya di mana? Kawasan depan sini 1.8 jam. Kawasan sini sampai 35 jam. Jadi ada bentuk segi tiga dan segi empat. Yang mahir terus guna formula trapezium. Tak ada masalah. Okay. Yang tak mahir pecahkan begini. Segi tiga, segi empat. Ha, okay. Segi empat panjang lebar. Segi tiga setengah panjang lebar. Okey So kita akan masuk, kita pun masukkan maklumat. Segi tiga. Okay. Satu per tiga, Darab tinggi sini. V. Darab lebar sini. Satu per Dapat satu markah. Okey, Kemudian segi empat. Tinggi sini. V. Lebar sini. Satu tujuh. Iaitu tiga poin lima. Satu per Tak ada markah. Okey Sama dengan. 104 okey sorry ni typo ya 104 ya typo ini 104 jadi bila buat 104 saja dapat dua markah terus salah satu yang depan ni betul satu markah bila ada sama dengan 104 automatik dapat markah yang kedua okey di sini 104 ya bukan 140 typo sikit okey kemudian kita kembangkan 1.8 1/2 darab v darab 1.8 akan dapat 0.9 Ha, 1.7 B darab 1.7 darab B dapat 1.7 B. Okey, yang ini tidak ada markah. Okey. Ah ha, bahagian ni dia dua dia tiga markah saja. Markah dekat formula ini betul isi betul semua, 2 dua markah dapat jawapan akhir lagi. Okey, lepas tu selesaikan. 0.9 tambah 1.7 dapat 2.6 V 104. So dapatkan V sahaja kiri kanan bahagilah dengan 2.6. Okey, dapat jawapan V40. Selesai. Okay, alright. So, untuk bahagian ni, graf laju masa nampak saja berkaitan jarak, maka gunalah luas bentuk-bentuk yang ada ikut tempoh masanya. Sama ada bentuk segitiga ataupun segi empat ataupun trapezium. Kalau trapezium tak dapat hafal, pecah duakan dia kepada segi empat dan segi tiga. Tak ada masalah. Buat saja. Okey, itu soalan A2. Seterusnya. Hitung kadar perubahan laju dalam kilometer per jam bagi tempoh 30 minit terakhir. Okey, clue kata nampak perkataan kadar simpan dalam kepala kita masing-masing. Nampak perkataan kadar sahaja guna formula kecerunan. Okey, formula kecerunan ni semua orang tahu sepatutnya. Okey, awak dah belajar dalam topik garis lurus tingkatan 2 dan juga belajar lagi dalam tingkatan 4 ni. Okey, untuk formula kecerunan ialah y2 y1 per dengan x2 x1. Okey. Jadi waktu bila ni? Dia nak 30 minit terakhir. Kelu kata terakhir. Belakang sekali. Kalau pertama, depan sekali. Okey. Jarang dia suruh tengah. yang tertengah. Okey. Jadi 30 minit terakhir. Belakang sekali. Kau sini. So berapakah kadar pelaju? Ha, di sini barulah ada. Kita guna formula kecerunan. Okey. So dekat atas dia ialah nilai Y lah. Okey. So kita buat. Atas 85 tolak 40. Okey, kalau atas 85 tolak 40, bawah mestilah 4 tolak 35. Okey, nak terus tulis, -tulis 0.5 pun tak apa. Sebab apa? Kita tahu 0.5 ni mewakili 30 minit. Boleh. Bukan nak tulis begini pun boleh. 4.4 tolak 35 pun boleh tak ada salah. Ah, yang ini wajib tunjuk. Okey, pastikan betul lah. Jangan buat 80 tolak 40, bawah buat 35 tolak 4. Tak boleh. Kena ikut tempat masing-masing. 85 di atas, bawah mesti 4. 40 ke atas, bawah mesti 35. Ikut tempat masing-masing. Okey, wajib tunjuk. Ha, lepas tu dapat jawapan teruslah. Tak payahlah buat 45 bahagi 05 tak payah. Jawapan terus saja. Ah ha, makah lagi satu. Tak tulis KMJ2 ni pun tak apa, tak ada hal. Okey, ha tu saja. Okey, graf laju masa. Awak akan berjumpa dengan perkataan laju seragam, masa seragam, Okey, uh, kadar perubahan laju dan juga cari nilai boleh diberi jarak. Okey, itu yang biasa keluarlah lah exam. Okey. Kita pergi soalan yang lebih sukar lagi. Okey, yang ini saya nak minta, saya akan tanya pelajar-pelajar lah sikit-sikit eh, uh, tentang soalan ni. Bagaimana untuk menjawab dan apa jawapan awak? Okey, graf laju masa di bawah menunjukkan pergerakan tiga buah kenderaan dalam satu pertandingan lumba lasak lima jam tanpa henti graf OJKL mewakili graf alpha. Okey, yang ini graf pasukan alpha. Okey, yang ini pula graf PQR. Okey, ada yang saya tulis PQRS lah. Kalau kalau apa kata orang? Set hand handout lama tu saya tulis PQRS. Ah buang S tu. Okey. Graf PQR merujuk kepada graf pasukan delta. Dan graf PST merujuk kepada pasukan sigma. Okey, ada tiga pasukan, alpha, delta dan sigma. Okey pasukan dengan jarak terjauh dalam tempoh saya tetapkan akan muncul sebagai pemenangnya. Okey, itu clue utamalah. Okay, sekarang soalan A kata, nyatakan tempoh masa dalam minit, pasukan alfa bergerak dengan laju seragam. Okay, sama juga. Soalan kami minta cari laju seragam, masa seragam semua lah. Okay, untuk yang ini minta cari tempoh masa dalam minit, pasukan alfa seragam. So yang hijau ni, Aa, yang lurusnya JK ni lah Okey berapakah masanya Jadi 0.5 sampai 125 ni Nak tukar kepada minit Okey kalau ini ditolakkan Dapat 0.75 jam Soalan minta dalam minit Jadi pastikan diberi dalam minit So 0.75 jam Bersamaan dengan Darat 60 Dapatlah 45 minit Okey sepatutnya A ni Boleh dapat skor maka mudahlah Okey, A ni. Nyatakan tidak perlu jalan kerja. Beri jawapan terus sahaja. Ha, markah dapat satu. Okey, kalau buat jalan kerja pun tidak ada markah. Alright. Okey, B. Okay, B kata pula, hitung kadar perubahan laju pergerakan. Sorry, typo tu. Pergerakan pasukan delta untuk tempoh 1.65 minit terakhir. Tak kisahlah je beritahu minit, minit tu berapa pun. Yang penting kita nampak itu terakhir. Bila sebut terakhir, kawasan belakang sekali. Pasukan mana? Delta. Bila delta ni, maksudnya yang biru ni lah. Ha, yang terakhir, yang mana? QR ni. So, formula kadar perubahan laju adalah formula kecerunan. Jadi, tulislah. Ha, kalau saya buat 90 tolak kosong, di bawah mesti buat 125 tolak 45. Jangan terbalik. Okay? Kalau saya buat 90 tolak kosong, per dengan 125 tolak 45. Jangan buat 90 tolak kosong. Bawah buat 45 tolak 125. Tak boleh. Okay. Alright. So lepas tu dapat jawapan terus. Dapat negatif 27.69. Tak kisah negatif. Tak apa. Untuk perubahan laju ni boleh ada negatif. Negatif ni bermaksud lajunya semakin berkurang. Pecutannya tu semakin berkurang. Itu maksudnya. Tapi kalau graf laju, hitung laju, laju memang tak ada negatif. Okey, laju sentiasa positif. Okey, hanya pecutan saja ada positif atau negatif. Kalau positif, dia makin memecut laju. Kalau negatif, dia mecut makin slow. Okey. Ha, KMJ KMJ tu tak tulis apa eh. Okey. ni di sini kan patut, patutnya KMJ kuasa 2 tau. Tapi tertulis satu tak ada masalah. Simbol salah tak apa untuk matematik ni ke okay, KMG. Kalau awak buat kat sini PM pun tak apa, tak ada masalah. Yang penting nampak negatif 29.9 29 markah dapat. Okey, simbol tak penting dalam topik matematik ni. Okey. C. Hitung jumlah jarak yang dilalui oleh pasukan sigma. Okey, dia nak kita hitung pasukan sigma yang berwarna pink ni. Bila sebut perkataan jarak sahaja saya tadi, kalau graf laju masa nampak jarak, maksudnya kita akan guna formula bentuk-bentuk yang ada. Okey, untuk sigma ni nampak ada bentuk yang condong ni, bentuk trapezium. Ha, gunalah formula trapezium. Yang ini bentuk segi empat. Okey, ha, guna formula dia. Trapezium dan segi empat. Okey, untuk yang depan sini, formula trapezium adalah 1 per 2, darab dengan dua garis yang selari. Okey, dekat sini yang selari adalah PO dan S3 ni. So, yang ini 90, yang ni 75. Tambahkan. Kemudian darab dengan lebar dia, 3. Ini untuk bahagian hadapan. Yang ini pula segi 4. Segi 4 panjang, 75. Darab lebar, 2. Selesaikan dapat dua markah. Dan bagi jawapan akhir. Okay, tak tulis KM pun tidak mengapa. Okey, ini C. Dan D, soalan untuk kebat. Pasukan manakah muncul sebagai juara dalam petang ini? Berikan justifikasi anda. Kita boleh kata alpha juara. Kita boleh kata sigma juara. Kita boleh kata delta juara. Boleh saja. Tak ada masalah. Yang penting, berikan justifikasi yang betul lah. Okey. Kita cek tengok. Oleh sebab ni, nak tengok siapa yang juara, soalan awal dia tahu jarak terjauh akan dikira sebagai pemenang. Okey, tadi kita sudah kira jarak pasukan Sigma 397.5. Okey, kena cari juga jarak pasukan Alpha dan juga Delta. Takut-takut mereka lebih jauh. Jadi untuk Delta ada bentuk segi empat dan segi tiga ataupun bentuk trapezium terus kalau pandai. Okey, delta kalau saya buat satu satu, 90 kali dengan 125 tambah 1 per 2 darab 90 darab yang ini. Ha, dapat kat situ jaraknya ialah 25875. Okey. Kemudian alpha pula ada bentuk trapezium di sini. Trapezium di sini. Dua trapezium. Untuk yang depan sini, 1 per 2 darab dengan 0.75 kat sini. JK ni 0.75. Darab tambah dengan 0.125 ni. Darab 60 untuk bagian depan sini. Dan tambah lagi dengan 1 per 2, 60 tambah 90 darab dengan 375. Dapat jawapan dia gitu. Okey, 341.25. Okey, bila kita dah buat pengiraan ketiga-tiga ni, kita pun tahulah pasukan sigma muncul juara sebab dia yang paling jauh. Okey, dekat sini saya nak tanya kamu semua. Okey, siapakah pasukan yang muncul sebagai pemenang tempat ketiga? Okey. Anak-anak kat sana boleh tulis kat chat. Pasukan manakah muncul sebagai pemenang tempat ketiga? Kalau soalan tanya. Nyatakan pemenang tempat. Berikan justifikasi anda berkenaan dengan pemenang tempat ketiga. Apakah jawapan kamu? Jika terus tulis 90.3525. Okey. Boleh. Tak ada salah. Okey. Ada banyak. Cuba, cuba jawab soalan saya. Siapakah pemenang pasukan tempat ketiga? Ada yang mencuba? Ya, sila typekan jawapan anda di ruangan chat. Nah, kalau sudah saya dapat jawapan. Pasukan manakah muncul sebagai pemenang tempat ketiga? Itu soalan saya. Mudah ya? Di sini ada nampak. Sigma 3.75, Delta 2.875, Alpha 4.75. Okey, soalan saya ialah siapakah yang menang di tempat ketiga? Okey, Sigma dah pemenang juara. Antara Delta dan Alpha. Siapa ha, nah, ada Okey, Aizat kata Aizat? delta, Jaharatun kata delta, Sylvia kata delta, okey, Mr Scopi kata delta. Jawapan kamu salah. Oh, salah, okey? Oh, ada jawapan lain ke? Okey, kita tengok. Okey, ada jawapan lain ke? Okey. Jawapannya lah tidak ada pemenang tempat ketiga. <laughs> okey, sebab Tepat apa tau? Soalan kata tadi perlumbaan lasak 5 jam tanpa henti. Delta ini berhenti dekat 4.5. Dia tak cukup masa. Dia tak habis perjalanan tu. Mungkin kereta rosak ke apa ke, dia je tak habis. Dia hanya setakat 4.5 saja. Syarat tadi ialah uh, jarak dia lah 5 jam tanpa henti. Ha, jadi tidak ada pemenang hmm. tempat ketiga. So berhati-hati kat situ ya. Takut <tuh>. silap. Ha okey, ha, tu soalan dia. Ada trick okay, di sana. Ha. ha. Okay, sebab ni kita kata perlumaan lasa lima jam tanpa henti. Jadi syaratnya mesti lalui selama tempoh lima jam. Jadi untuk delta dia berhenti sekat empat per lima sahaja. So dia tak cukup syarat. Maka dia tak layak dapat nombor tiga pun. Okay. Dia kena, dia kena disqualify. ah ha, dia tak boleh. Tak, tak layak. Alright. Ha, so berhati-hati pernah keluar soalan untuk Cani dulu kan. Kata silap saya 2017 pernah keluar. Okay. Alright. Kemudian kita tengok soalan. Okey, itulah topik graf gerakan. Okey, ada dua graf, graf jarak masa dan laju masa. Tahun lepas dah masuk graf laju masa, tahun ni saya jangka graf jarak masa lah kot. Harap-harap betul lah. Okey, harap betul. Tapi yang rasa, saya rasa yang pasti dia akan masuk lagi tahun ni. Topik ni pasti akan masuk lagi tahun ni. Cuma tak pasti akan masuk bahagian mana. Tahun lepas masuk bahagian C uh, tentang menghitung jumlah jarak jari e untuk graf laju masa. Ha, tahun ni mungkin dia akan masuk bahagian B atau bahagian A. Kalau masuk bahagian A, markah paling tinggi 6. Kalau masuk bahagian B, markah paling tinggi 12. Hmm. Okey. Okey, kita masuk bahagian topik yang berikutnya sukatan serakan data tak terkumpul. Okey, ini kalau dulu namanya topik statistik kita panggil dulu. Statistik 1 2 3. Tapi bila dia masuk dia, dia rebranding ni dia tukar tajuk betul -tul. dia masukkan juga sedikit unsur elemen admat dalam ni okey tentang variant dan simpayawei selama hidup ni senior senior kamu tak pernah didedahkan mencari variant dan simpayawei tapi kamu diberikan peluang untuk belajar sedikit ilmu admat dalam matematik okey nampak macam susah tapi senang sahaja okey dalam tajuk ini Pertama sekali lah awak kena refresh balik pengetahuan awak tentang uh, graf plot titik, graf plot batang daun, okay. graf apa lagi? Uh, batang daun, okay. plot titik. Itu, itu semua tu lah. Itu, mana buat pemandingan semua tu. Tetapi yang bahagian terbaru-baru tu kena, kena ingat. Okay. Contohnya soalan macam ni. Uh, macam ni tak pernah keluar lagi. Mungkin boleh keluar. Okay. Alright. Berdasarkan setiap data di bawah, lengkapkan maklumat yang dinyatakan dengan tepat. Uh, ini bolehlah masuk dalam bahagian A. Okay. Just bagi jawapan saja. Dia kata nyatakan sahaja. Alright. Dia bagi sudan nombor 43, 67, 38, 54, 48, 39. Cari julat kuartil 1, kuartil 3, julat antara kuartil. Okay. So, siapakah yang boleh beritahu kawan-kawan kita? Kalau inilah soalan SPM, bagaimanakah langkah kamu untuk menjawab soalan ini? Okay. Silakan. Siapa-siapa. Tulis dalam, dalam, dalam tak apa. Bagaimana cara untuk kamu jawab soalan ni? Kalau ini soalan SPM, apakah strategi kamu untuk jawab soalan ni? Sebab ini soalan yang sangat mudah. Patut boleh markah penuh. Ya, jom. Beri jawapan. Nah, tapkan jawapan, anda Tulis ringkas-ringkas pun tak apa. Mm -hmm. Buat Asalkan cara. tulis, ya. Ha. Ada yang cuba? susun dan kira okey ah uh, kat saya tak masuk okey susun dan kira okey mister sokok miss scorpion kata susun dan kira okey saya tak saya yakin dia tahu apa nak buat okey so dia kata susun dia kata jadi susun jadi betul lah jadi susun ini pastikan susun daripada yang terkecil kepada yang terbesar ada ha, susun susun ikut tertib okey tak sesek jadi jadi kalau jengking scorpion ah ha, pandai pandai ha pandai menyepit ha, Okay okey alright so first kali lah susun ikut tertib jadi susunlah betul-betul alright begitu kemudian dia kata kira. Okey, kira. Okey, untuk julat. Julat ini adalah merujuk kepada perbezaan nilai terbesar dengan terkecil. Di langkis ni, paling besar 67, paling kecil 38. Julatnya, tolak sahaja. Okey, tolak saja Dapat jawapan. Okey, 29. Yang merah tu namanya adalah nilai minima. Yang kuning tu adalah nilai maksima. Okey, jadi julat, Maksima tolak minima. Kuatil pula. Nak cari kuatil, mula-mula sekali ialah data tersebut pecah dua kan dia. Oleh sebab ada enam, tiga di kiri, tiga di kanan. Okey, belahan tersebut tidak menyentuh mana-mana kotak. Jadi untuk menjadi kuatil, sebelah kiri tu ada tiga lapan, tiga sembilan, empat tiga. Ambil di tengah dia. Ha, itu kuatil satu. Tiga puluh sembilan. Untuk kuartil tiga, sebelah kanannya pula, ambil tengah je. Empat lapan, lima empat, enam tujuh. Ambil tengah je. So, lima puluh empat. Itu saja. Okey. Ini kalau kes soalannya datanya begini. Cara gitu. Alright. Julat antara kuartil, dia samalah macam kita julat tadi. Okey. Kalau julat tadi, terbesar atau terkecil. Jadi, untuk julat antara kuartil pula, kuartil tiga tolak kuartil satu. So 54 tolak 39 dapat jawapan. Ha, inilah langkah yang diajar oleh Mr. Scorpion kepada kawan-kawan semua. Cara untuk mencari julat kuatil, kuatil 3 dan julat kuatil. Okey ini kalau datanya ada nombor genap. Ada 6. Tengok data lagi. B pula. Data kali ni ada sebanyak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey 9. Ganjil pula. Cara sama. Susun dulu data tersebut. Kecil ke besar. Sama cara dia. Kemudian soalan minta kata cari nilai minima. Minima ni yang paling kecil sekali. Satu, tiga, satu. Julat. Julat lah terbesar tolak terkecil. Terbesar satu, sembilan, tiga. Terkecil, tiga, satu. Tolak saja. Working tak perlu tunjuk. Sebab soalan kata nyatakan sahaja. So tak perlu apa tu jalan kerja. Jawapan terus saja. 62 kuartil untuk mencari kuartil saya cakap tadi first kali lah data tersebut dipecah dua kan oleh sebab ada sembilan empat di kiri empat di kanan tengah-tengah oleh sebab garisan median tu membelah nombor 163 maka nombor 163 tidak lagi dikira sebagai untuk nak kira kuartil jadi 163 tu tak dikira jangan ambil dia sebab dia dah belah untuk median jadi untuk kuartil ketiga tengok sebelah kanan hanya ada empat kotak saja 1748293. Oleh sebab ada empat, tengah-tengah dia pun akan belah di tengah. -tengah. Tak sentuh mana-mana kotak. Bila tak sentuh mana-mana kotak, ambil kiri satu, ambil kanan satu, tambahkan bahagi dua. Nah, ha, itu cara dia kalau data tersebut tidak membelah kotak itu. Okay? Jadi 182 tambah dalam tiga, dapat jawapan bahagi dua. Dapat kotak ketiga. Okey, julat antara kuartil. Nak cari julat antara kuartil, terpaksa lah kita cari kuartil pertama juga. Okey, kuartil pertama pula sebelah kiri. Oleh sebab ada empat kotak. Dia punya garisan belah tengah-tengah. Ambil kiri, ambil kanan. Tambah bahagi dua. cari dulu yang tu. Okey, tak ada markah apa-apa pun. Okey, lepas tu dapat jawapan. Barulah ditolakkan dengan kuartil tiga dan kuartil satu. Dapat jawapan. Itu cara dia. Kalau nombor genap tadi, okay, median terpaksa ambil tengah-tengah kiri kanan. Okey, tapi dia punya kuartil terus ambil saja sebab data tak data cukup-cukup ada nombor ganjil. Untuk yang ini, median terus ambil kat situ tapi kuartil kena pula tambah kiri kanan bahagi dua. Okay. Ha, ini senang je tajuk ni. Ini sembilan nombor. Tambah banyak lagi. Banyak lagi ya. Okey, kalau bersemuka saya cuba buat saya, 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 check tapi kat sini kita kita online ni kita saya tunjuk sikit, -sikit lah. Eh. Okey, sama juga cara dia. Okey, susun kecil ke besar. Okey, ini akan ambil masa sikitlah sebab kita nak kena tumpu betul takut silap silap susun kan. Okey, susun betul, betul gini. Kali ni ada 2 4 6 8 10 12. Okey, ada 12. Bila ada 12 Enam di kiri, enam di kanan Maka mediannya di tengah-tengah Okey, nilai maksima yang paling besar sekali 18.6 Tulat Yang hitam tu Tolak yang kuning depan sekali Dapat jawapan dia 6.7 Kuartil 1 Okey kuartil 1 Oleh sebab garisan median Tak sentuh mana-mana kotak Maka semua kotak sebelah kiri tu Kita kami kira Oleh sebab kotak sebelah kiri tu ada 6 kotak tengah -tengah Ambil lah di si tengah-tengah juga Mesti 3 di kiri 3 di kanan yang tadi kenapa tak ambil? Yang tadi sebabnya dia belah di tengah-tengah kotak ni. Ah ha, satu yang tiga tadi belah kotak. Jadi nombor itu sudah tak dikira lagi. Itu nombor untuk median. Tapi untuk yang ini dia tak belah mana, -mana kotak. Dia hanya tengah-tengah ya? Jadi kiri ambil semua kira, kanan ambil semua kira. Jadi kuartil satu akan ambil tengah-tengah antara enam kutu. Satu ambil nombor tiga, ambil nombor empat, tambahkan bahagi dua. Okay. Ha, so ingatan kat sini lah takut ada pelajar dia buat dia masukkan ke kereta dia tekan kereta dia 12.5 tambah 12.8 bagi 2 dia buat gitu so kalau awak dapat apa ni awak dapat apa ni 18 lebih so pastikan hati-hati ya pastikan awak buat 12.5 Tambah 28 12 dahulu. Dapat jawapan baru bahagi 2. Okey? Ha, jangan silap. Ada pelajar silap. Silap di tekan kereta. Ya? Dapat jawapan 18 lebih. Ha, itu ha, tak betul lah. Okay? Kuartil 1 dapat jawapan dia. Julat antara kuartil. Oleh sebab Baru diberi kuota satu Kenalah cari kuota tiga juga Walaupun soalan tak minta Kita kena cari Kalau tidak Tak boleh jawab Okey kuota tiga Sebelah kanan oh, Sebab ada enam kuota Ambil lah di tengah-tengah Okey Kiri satu kanan satu Tambahkan bahagi dua Dapat itu Dan Tolakkanlah dengan Yang berwarna biru tu ha, Dapat jawapan dia Okey, ha, itu langkah untuk mencari nilai maksimum, nilai minimum, julat, kuatil, kuatil tiga dan julat dan kuatil bagi data tak terkumpul begini. Okey, susun ikut tertib menaik. Okey, lepas tu belah tengah-tengah untuk median dan nak tengok kuatil tu bergantung pada soalan tu. Okey, kalau kotaknya ada ada genap, ambil tengah-tengah, tambahkan bagi dua. Kalau kotaknya ganjil, terus ambil di tengah, -tengah saja. Alright. Alau lah. Soalan dia bagi bentuk jadual begini pula. Amal nak cari. Kuartil satu, satu tiga dan median ni. Okey. Kalau bentuk begini pula. Macam mana saya nak buat? Okey. Ada dua cara. Cara pertama. Kita menggunakan formula. Yang mana kuartil satu. Merujuk kepada satu per empat daripada jumlah data. Okey. Di sini ada berapa data? Okey. Ada pelajar fikir data tu ada lima sebab dia kata sepuluh, dua puluh, tiga puluh, empat puluh, lima puluh. Ada lima. Ada lima ada kotak so dia kata data lima. Bukan ya. Eh? Datanya ada berapa ikut bilangan murid. Dalam ni ada lima, sepuluh, enam belas. Jadi untuk kuartir pertama satu per empat darab dengan jumlah datanya ada enam belas. So dekat sini ada dua orang. Dekat sini jumlah pelajar dah di lima orang. Dua tambah tiga dapat lima. Lima tambah lima dapat sepuluh. Sepuluh tambah tiga, tiga belas. Tiga belas tambah tiga, enam belas. Ada enam belas pelajar semua. Jadi kuartir pertama ni adalah suku daripada enam belas tu. Jadi satu perempat darat dengan enam belas, ada empat. Di manakah kedudukan pelajar keempat? Kotak pertama ni baru ada dua pelajar. Kotak yang ketiga ni dah ada lima pelajar. Jadi pelajar yang keempat adalah kumpulan yang ini. So, untuk kuartir pertama nilainya adalah dua puluh. Bukan tiga Okey, nilai kuartil ni ikut nilai skor dia. So 20. Okey, kuartil ketiga pula. Kalau kuartil pertama 1 per 4, kuartil ketiga 3 per 4. So 3 per 4 darat 16 akan dapat 12. Di pelajar yang kedua ni ada kat mana? Okey, dekat sini baru ada 10 pelajar. Jadi pelajar yang ke-12 ada dalam ni. Ada dalam ni. Okey, pelajar 11, 12, 13 ada kat sini. So kuartil ketiga adalah 40. Median. Ha, median Dia adalah separuh okay, Median ni adalah separuh Jadi kalau separuh Satu per dua lah Jadi jawapannya adalah Lapan Okey Kedudukan pelajar ke lapan dalam kumpulan yang di sini Enam ha, sampai sepuluh Kumpulan ini So lapan ni adalah kumpulan ni Jadi median adalah Tiga ha, puluh Tulis tiga puluh kat situ Julat antara kuatil ha, Kuatil tiga Tolak kuatil pertama Dapat dua ha, puluh Senang je ha Okey, ini satu cara, pertama ya. Kita cari jumlah pelajar tu dan gunakan formula. Lagi satu, contoh katakan pelajar itu tak berapa nak ingat formula ni. Okey, tak berapa ingat formula ni. Ha, buat lagu ni. Ha, buat macam ni. Pelajar yang skor 10 ada 2 orang. 10 ada 2 orang. Okey, 20 3 orang. 30 5 orang. 40 3 orang. Okey, 50 50 3 orang. So ada 16. Bila ada 16, 8 di kiri, 8 di kanan. Kuartil 1, kotak sebelah kuning depan ni. Oleh sebab ada 8, ambil tengah-tengah dia. Okey, ni median, separuh 8 kiri, separuh 8 kanan. Okey, antara kuning sebelah kiri ni, tengah-tengah dia lagi sekali. Okey, tengah sekali. Okey, ini median eh. Median oleh sebab dia ada di tengah, ambil kiri, ambil kanan, dapat jawapan bahagi dua. Oleh sebab nombor yang sama tak apalah, dapat 30. Okey. Untuk median, 8 di kiri ni, okey, 4 di kiri, 4 di kanan, ambil di tengah. So 20 jawapan dia. Kuartil ketiga, 4 di kiri, 4 di kanan, tambahkan 40 jawapan dia. Ha, pun boleh juga buat gini. Okay. Susun ikut ni. Kalau data tu sikit boleh lah susun. Kalau data tu banyak mungkin akan masa sikit lah. Okay. Julat antara kuartil. Macam tadilah. Ha? Eh, 40 tolak dengan 20. Dapat jawapan. Okay. Ada dua pilihan. Ha? Eh. Yang pertama tadi guna formula. Yang kedua ni susun ikut bilangannya tu. Nah, boleh juga tak ada masalah. Kalau, kalau data tu sikit senang lah sikit. Kalau data tu sampai 50 takkan buat susun. Panjang. Okay. Panjang ambil masa lagi. Okay. So gunalah mana-mana pun -mana, tak apa. Alright. Okay, itu part yang pertama. Okay, part yang kedua ni. Ha, yang ni yang, yang masuk dalam exam hari tu. Okay, pernah masuk dalam exam. Iaitu mencari CCM dan juga variant lah. Okay. Diberi data menunjukkan markah bagi lima skor ujian tertentu lah. Okay. Tak tahu lah apa, apa ujian dia tu. Okay. Tapi ada skor ni ha. Markah-markah dia begini. 25, 45, 38, 5, 3, Okay. Soalan kata hitung min. Okey, sepatutnya semua pelajar untuk mencari min tak ada masalah. Min ni adalah purata. Okey, kita selalu dengar perkataan purata purata purata. Okey, kita ambil exam, ada lima paper tengok berapa purata markah. Kita semua tahu cara nak buat. Okey, ataupun kita ada RM10 nak bagi pada empat orang kawan, kawan, setiap orang dapat berapa? Itu purata puratalah tu. Okey, alright. So min ni adalah kita campur semua data dan bahagilah dengan bilangan data tersebut. Okey, so Dua lima tambah empat lima tambah semua lima. Tak susun ikut urutan pun tak apa. Okey. Susun pun okey. Tak susun tak apa. Tak ada salah. Okey je. Ini dia tak susun kan. Ada dua lima. Ada dua tujuh. Empat lima. Dia tiga lapan. Tak susun pun tak apa. Tak ada masalah. Okey saja. Sebab kita bukan nak cari julat. Bukan cari min. Aku eh, bukan cari Kuatil-kuatil eh. So nak cari min. So tak ikut urutan pun tak apa. Alright. So jumlah markah data ni bahagi dengan bilangan data dia. So ada lima bahagi lima dapat jawapan. Yang ini tak tunjuk pun tak apa. Bagi jawapan teruslah. Kita tahulah ni. Kita tahulah 4, 6.6 ni datang daripada yang kuning ni. Okay. So markah kat situ saja. Okay. So itu untuk cari mean. Ha? Tambahkan semua bahagi dengan bilangan data. Okay. Yang kedua. Cari varian dan sisihan piawai. Ah, yang ini saya kata tadi. Baru untuk kamu. Senior-senior kamu tahun tahun 2020 ke bawah tak termasuk saya kali pun tak pernah tahu apa itu variant apa tu sampai awal. tak pernah diajar dalam matematik okey dia hanya ada dalam admat sahaja tapi ditarik masuk dalam mat jadi awak hebatlah tu okey mula-mula sekali tu dulu cikgu-cikgu risau bila mana tengok-tengok buku teks ada kena ajar tentang variance sampai awal maka pakak mengeluhlah mat biasa pun boleh letak skor ditambah pula admat pula matilah kita kata itu kan tapi bila kita dah mendalami sebenarnya variance sebenarnya -varian sangat mudah kalau data tak terkumpul diminta cari variant dan sempiawai caranya sangat mudah okey awak tengok yang min tadi tu ambil yang min tadi Cuma lah awak tambahkan dengan kuasa dua. Setiap nombor tersebut awak kuasa dua kan dia. Per dengan lima. Cuma tambah di hujung tu. Ambil nilai min kuasa dua kan juga. Ha, itu cara untuk mencari variant. Okey, Ambil nilai min tadi tu. Tambahkan kuasa dua. Per dengan bilangan tu sama. Sama, sama dengan min tadi. Ya. Cuma tambah kuasa dua. Cuma di hujung tu. Tolak dengan min pun kuasa dua kan juga. Nah, tu step yang pertama untuk menjadi variant. Lepas tu step yang kedua ni tak tulis pun tak apa, tak ada masalah. Tak hilang maka. Tekan ke kereta je. Tekan kaki ke kan kereta. Okey, 27.2, 27 kuasa 2, 45 kuasa 2, 38 kuasa 2, 9 kuasa 2. Lepas tu tambah dapat ke jawapan tu bahagi dengan 5, kemudian terus tolak dengan 46.2, 46. terus bagi jawapan. Pun boleh, tak ada salah. Okey, yang kuning saja yang wajib ditunjukkan dapatlah markah. Satu-satu, satu-satu gitu. Okay. so inilah cara untuk mencari varian. Okay. Ambil cara min tadi, kuasa dua kan dia. Di hujung sekali tolak dengan min juga di kuasa dua. Okay. Kemudian soalan kata cari sisian piawai. Sisian piawai ni ialah punca kuasa dua bagi varian. So untuk sisian piawai hanya perlu buat simbol topi sahaja. Ha, wajib tunjuklah. Lepas tu bagi jawapan akhir. Dah selesai. Okey 13.54. Okey data tu. Ha, tu jawapan dia. Okey. So yang atas tadi tu 183.44 itu adalah varian. 13.54 adalah sisihan piawai. Okey, tu cara dia untuk mencari varian dan sisihan piawai. Tahun lepas adalah SPM hanya minta cari varian sahaja. Ha, tahun ni mungkin cuba cari siempyawy sahaja. saja okay, kita tak tahulah tunggu je okey sekali lagi itu bagi data yang berbentuk begini macam mana kalau aja bagi data bentuk begini bilangan gol ada pemain yang skor okay? skor satu gol lima orang skor enam gol dua orang semua tu lah okey soalan kata tentukan varian dan siempyawy bagi taburan ini okey kalau berbentuk jadual begini saya mencadangkan awak cari juga guna jadual. Okay. First, awak senaraikan. Bilangan gol 1 sampai 6. Berapa orang pemain yang skor begitu. Lepas tu, langkah pertama awak cari. Bilangan gol darab dengan bilangan pemain. Cari tu dulu. Gol darab dengan bilangan pemain. So, kotak pertama 5. Kotak kedua 14. Kotak ketiga 12. Kotak keempat 12. Darabkan je. Okay. 20. Okay dan 12. Jadi untuk mencari varian dan safe pair first kali lah mesti kita cari min dahulu. Okay, mesti cari min dulu. Jadi kat sini, cari-cari-cari, jumlah min adalah tambah semua warna, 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 pink tu, bahagilah dengan 25 pemain. Jadi secara puratanya, seorang peserta menjaringkan 3 gol. Itu ha, lebih kurang itulah formula, bentuk dia. Alright. Okay, tu step pertama. Mesti nak cari varian dengan sampai awal. First kali adalah mesti cari min dahulu. Step yang kedua. Cari pula yang kuasa dua tadi. Okey, So kalau bentuk jadual begini. Ambil yang bilangan goal tadi tu. Awak kuasa dua kan. Itu ha, step yang kedua. Nak cari sampai awal. Okey, First kali beginilah. Goal tu kuasa dua. Satu kuasa dua. Satu. Ha, dua kuasa dua. Empat. Tiga kuasa dua. Sembilan. 4 kuasa 2, 16 5 kuasa 2, 6, 25 6 kuasa 3, 6 Itu step dia Kemudian berikutnya Bilangan pemain Darab dengan bilangan gol Kuasa 2 Jadi 5 kali 1, 5 7 kali 4, 28 4 kali 9, 36 3, 16, 48 4, 25, 100 2, 3, 6, 72 Okey Kemudian tambahkan semua yang biru itu kita bahagikan dengan 25 dan tolak dengan min kuasa 2 juga. Okey, cara sama je. Cuma kali ni bezanya ialah kita buat untuk jadual beginilah. Okey, dapat ni wajib tunjuk. Kemudian, ini tak wajib tunjuk dan jawapan akhir. Okey, dekat bawah ni ada, di bawah ni ada silap sikit ha? Ini ini bukan 105 nah, ha? ini adalah 9 eh. Ha? Kat sini 9. Ah ha, typo kita selalunya lupa betulkan. Okey, dapat jawapan 2.44. Itu untuk varian. Okey, di sini ialah 9 eh ha? typo. Okey, dapat 2.44 itulah varian. Nak cari sampai awal kita punca kuasa dua kan varian tersebut. Ha, dapat jawapan dia 1.56. Okey, sama macam saya cakap tadi, jawapan kita boleh empat angka berti ataupun dua titik puluhan. Saya pilih dua titik puluhan. Okey, nah inilah dia benda-benda yang awak nak ambil tahulah, okey. Cuma nak beritahu kat sini, tahun lepas sudah masuk soalan part ini mengira sisihan piawai. Okey, uh, sorry, mengira varian tahun lepas dah keluar. Okey, iaitu sampai tahap ni ya. Dah masuk bagaimana ni? Tahun ni mungkin sampai tahap ya, habis ni lah. Mungkin. Okey. Itu nombor empat. Okay. Mencari sisihan piawai dan juga varian. Okey. Kita cuba try test tengok. Data menunjukkan taburan markah bagi lapan orang murid dalam satu ujian matematik. Okay, soalan kata, tentukan julat dan julat antara kuantiti dan -antar. Okay, ni just refresh balik pada contoh soalan kita yang pertama dan kedua tadilah. Okay, yang mana macam kata, kata Mr. Scorpion tadi, Soalan bentuk begini. Nak cari julat. Julat antara kuatil. Kenalah susun dulu. Ikut tertib menaik. Itu ah, mula-mula. Oleh sebab ada 8 data. 4 di kiri. 4 di kanan. Nak cari julat. Yang paling besar 86. Tolak yang paling kecil 15. Gitu saja. Eh tak punya julat apa apa. Tulis sama dengan dia. Eh? Okey Dapat begitu. Nak cari julat antara kuatil. Mesti cari kuatil pertama. Kuatil ketiga. Yang kuning sebelah kanan ada empat nombor. Maka ambil tengah-tengah dia. Empat tujuh dengan lima enam. Tambahkan bahagi dua. Ha, dapat kuartal pertama. Okey. Kemudian nak cari kuartal ketiga. Tujuh tiga, tujuh lapan. Tambahkan bahagi dua. Dapat dia. Yang kuning tu dah tunjuk. Ha, sebab apa? Kita tak boleh beritahu tu pun. Lima tu, lima dua tak boleh. Okey. Sebab apa? Sebab dalam rajah kita ni tak ada maklumat tentang itu. Jadi kena tunjuklah. Macam mana dapat 5.5 ni? So yang kuning ini wajib tunjuk. Yang hitam ni tak wajib tunjuk. Okey. Ah ha, tapi julat dan kuartil tunjuk lah. Ha, 7.5.5 tolak 1.5 dapat jawapan akhir dia. Okey. Ini saja langkah. Kalau diperlukan kalau nak buat soalan bentuk yang macam ini. Okey. Okey. Seterusnya soalan kata tentukan sampai awal dat datang-datang. Dia cerita sampai awal. Alright. So ini data dia min tadi. Okay, min cari min dulu. Eh. Nak cari sistem piawai, nak cari variant, first kali kena tahu min dulu. Ha, so, min tambah semua subjek okay, markah itu bahagi dengan bilangan subjek 8. Cari min dulu. Mula-mula. Ha, 488.8 -mula. tak wajib tunjuk. Okay, sama dengan 61. Ha, itu wajib tunjuk. First step, cari min. Step yang kedua, ambil yang min tadi tu. Cuma tambahkan kuasa dua dan di hujung sebelah kanan tolakkan dengan min di kuasa dua kat. Oleh sebab soalan ni minta cik, -cik, -cik boy, kita boleh terus tak topi terus tak apa. Ha, terus tak topi punca kuasa tu pun boleh kat. Ha, kalau buat topi terus, dapat dua markah terus. Kalau tak buat topi, baru dapat satu markah sahaja. Okay. Guna kalkulator. Selesaikan. Dapat macam gini. Okay. Ha, yang ini ni tidak ada markah. Sebab apa tak ada markah? Sebab simbol punca dah ada kat atas tu lah. Jadi dekat kuning kuning yang ada punca tu, markah dah dapat dua kat situ iaitu markah untuk nilai yang betul. Okey tolak dalam satu dua tu. Dia juga markah untuk topi yang kita buat tu. Ha, kalau tak buat topi kat atas tu, markah kedua dapat dekat barisan yang punca kuasa 4 35 tu. Dan dapat jawapan akhir. 20.82. Okey. Semakin besar nilai sampai bawah tu, maksudnya data tu semakin tak cantik lah terlalu ada pelajar yang terlalu dapat apa makan terlalu tinggi ada dapat terlalu rendah ha, so dia punya sampai waktu besar data dia alright okey kita tengok sedikit soalan yang berbentuk kebat sikit ha, kebat sikit sajalah min bagi suatu nombor k tolak 4 12 k 17 k tambah 8 dan 30 ialah 18 berapakah nilai k Okay, saya bagi peluang pada awak. Masa satu minit, untuk cuba try jawab dan beritahu saya apakah nilai bagi K. Nah, silakan cuba try buat satu minit saja. Ya, pelajar-pelajar ada uh, dapatkan bahan ke? Okey, soalannya adalah uh, sama seperti yang dalam bahan itu. Ha? Okey, diberi min satu set nombor K tolak empat. 12K, 17K tambah 8 dengan 30 ialah 18. Cari nilai K. Hitung nilai K. Bila kita hitung ni, kena ada yang kerja. At least satu lah. Nah, tapi kat sini saya cuma nak minta jawapan je. Berapa jawapan K tu? Ya, ada yang sudah dapatkan? Ya, kalau anda sudah dapat jawapan lah, boleh tag dalam ruangan chat. Okay, ada beberapa saat lagi boleh cuba try tak oh. apa nah, kita kira cuba kira masa saja ha? okey saya uh, belum nampak lagi ataupun saya belum refresh kah oh ada Christian Elvia beri jawapan 15 okey dia bagi jawapan 15. Okay. Kalau 15, K15. Okay. Jawapan dia betul. Okay. Christian Elvia. Okay. Betul. Correct. Okay. Betul. Alright. Di sini keluarnya lah. Dia kata min. Jadi min ni ialah, tambah semua bahagi dengan data. Dapatlah min. Jadi dekat sini datanya ada K K tolak 4, 1, 12, 2, K 3, 17, 4, k 5 dan 36. So ada ada 6 data. Okey jadi tambah semua sekali dekat sini bahagi dengan 6 dapat 18. Itu mula-mulalah. Okey. Lepas tu hilang kat 6 darab ke atas dapatlah kat situ. Okey uh, 108. Kemudian it, yang atas tambahkan saja. Okey. K tambah K tambah K, 3K. Negatif 4 tambah 12 tambah 17 tambah 30 dapat 63. Pindah 63. Tinggallah dekat situ 45. Hilangkan 3 bahagi 3 kanan. Dapat K15. So tahniah untuk Christine Avier. Okey, dapat dapat 15. Betul lah tu ha? Eh? Okay so markah kuning ni satu. Bawah ni satu. Okay. Sekarang ni case uh, Christian baru betul satu soalan. Tak boleh dapat hadiah lagi lah. Dia kena betul banyak soalan boleh dapat hadiah. Alright. Okay sambung lagi. So dia dapat nilai K1 dah. Seterusnya soalan kata hitung sisihan piawai. Okay. So, untuk sampel awal, macam cakap awal, awal tadi, untuk cari varian, untuk saya sampel awal, first kali mesti tahu, mean. Jadi, untuk mean, jangan cari lagi. Dah ada dah. Okay. Sebab soalan dah beritahu dah. Mean ialah 18. Cuma tinggal lagi, ambil yang kuning ini, cuma gantikan K tu dengan 15, kuasa 2 kan. So, yang ini, 15 tolak 4, 11 kuasa 2. 12 kuasa 2. 15 kuasa 2. 17 kuasa 2. 23. Eh? 15 tambah 8, 23 kuasa 2. 30 kuasa 2. Per 6 tolak dengan 18 kuasa 2. 18 ni apa dia? 18 ni ialah min tadi. Ha, buat begini. Dapat Kalau buat topi terus, terus dapat 2 markah. Tak buat topi, baru dapat 1 markah. Okay. Gunakan kereta, tekan berhati-hati step by step. Okay. Dapat begini sepatutnya. Lepas tu, dapat jawapan akhir dia. Okay. 44 punca ni, dapat jawapan 6.63. Okay. Alright. Semakin kecil saya tu, data tu macam semakin cantik lah data tu. Dekat-dekat rapat-rapat -dekat, je. Alright. Ini ha, cara dia untuk mencari sisihan piawai. Okay. C pula. C pula soalan kebat. Dia kata setiap nombor tadi didarabkan dengan dua kemudian ditambah lima. Hitung min dan siang yang baru. Okey. Dia tak kisahlah benda, -benda ni. Benda sama saja step dia. Cuma nak tahu berapa data dia apa dia. Okey. Data awal ini. Dia kata data-data ini didarab dua ditambah lima. Jadi sebelas darab dua, dua puluh dua. Tambah lima, Dua puluh tujuh. Dua belas darat dua. Dua puluh empat. Tambah lima. Dua puluh sembilan. Begitu saja. First kali. Tiga puluh darat dua. Enam puluh. Tambah lima. Enam puluh lima. First kali mesti dapat yang ni. Yang ini wajib tunjuk. Kemudian. Dah balik dah step asal tadi. Tambah semua. Bahagi enam. Dapat min baharu dia. Iaitu. Empat puluh satu. Tadi lapan belas. Sekarang ni empat puluh satu. Kemudian nak cari varian. okay? Okey nombor ini kuasa 2kan semua ni kemudian tolak dengan min kuasa 2kan juga. Sesampai awal terus buat topi terus. Ha, dapat 2 markah terus. Tak buat topi dapat 1 markah saja. Okey sama dengan selesaikan step by step. Okey hati-hati bila selesaikan takut silap masuk. Okey lepas tu dapat jawapan dia 13.27 tu gitu. Okey ah ha, so inilah dia. So topi ini silalah fahami lagi sekali betul-betul okey. Terutama part mana? Okay, part mencari nilai-nilai julat, julat antara kuatir semua tu. Okay, part mencari variance dan piawai. Dan juga part melukis pokok. Ah, melukis kotak, sorry. Melukis kotak, plot kotak. Ah, itu tu kena mahir ya. Okay, selesai part sukatan serakan data tak terkumpul ini. Okay. Kita masuk soalan terakhir untuk tempat yang saya nak bincang pada hari ini iaitu tajuknya adalah kebarangkalian bergabung. Okey, kalau dulu format lama, semasa tiga tempat awak belajar ke barangkalian satu, tiga lima belajar ke barangkalian dua. Tapi format baru ini, semasa form two, awak dah belajar ke barangkalian muda. Jadi awak rehat dua tahun, masuk masuk tiga tempat, belajar semula ke barangkalian bergabung. Okay, Itu ah, tu beza dia. Tapi apa sekalipun, benda tak jauh beza dengan silibus lama. Tak, tak jauh beza. Okey. Dan dalam topik ni paling penting orang tahu ialah tentang perkataan-perkataan itulah. -perkataan kena kena alert dengan perkataan-perkataan. Okey, diambil satu demi satu dengan pergantian, satu demi satu tanpa pergantian, diambil dua serentak. Ah, ha, dah tu kena faham betul lah soalan tu eh. Lah. Takut tersilap. Okey, kalau awak silap faham ayat tu, jawapan awak akan salah. Itu saja saya beritahu awal. Okey. Soalan pertama. Raja tunjukkan lima kepingkat berlabel huruf besar dan huruf kecil dalam sebuah bekas. Mana nombor dia tak keluar lagi. Alamak. Saya lupa setting dia. Okey. Dekat soalan awak tu, ada lima perkataan asyik. A huruf kecil, S huruf besar, okay. Y huruf besar, I huruf kecil dan K huruf besar. Okey. Soalan kata dua kepingkat dipilih satu persatu secara rawak dari bekas itu tanpa ganti. Okey, saya mencadangkan awak nak jawab soalan ni, jawab dalam bentuk jadual. Okey, jawab bentuk jadual. Iaitu kiri tulis asyik, kanan tulis asyik, atas letak asyik. Bawah letak asyik, begitu. Okey, susun begitu. Alright? Ha, jawapan bentuk begini diterima dalam exam lah. Walaupun tak diajar dalam buku tapi cara ini diterima lah. Okay, susun gitu. Kiri asyik, atas asyik. Bila disebut tanpa ganti, Okey, bila sebut tanpa ganti, makanya di tengah-tengah ni dibiarkan kosong. Tidak ada nilai. Kalau isi semua, markah kosong. Jadi jawapannya macam mana? Yang pertama sekali, AS, AY, AI, AK. Itu untuk baris pertama tu. Yang bawah pula, SA, SY, SI, SK. Mesti ikut betul. Kalau huruf kecil, huruf kecil lah. Huruf besar, huruf besar lah. Sebab apa? Sebab label dia lah huruf besar kecil. Ha, jangan jangan tukar-tukar. Ketiga, YA, YS, YI, YK. Akan disambut semua apa? Semua sama. Okey. Nak buat kurungan? Boleh. Tak buat kurungan? Boleh. Nak buat koma? Boleh. Tak buat koma? Boleh. Tapi kalau boleh, biasakan dengan diri yang, yang betul lah. Yang betulnya adalah ada kurungan dan ada koma. Ha, itu sebabnya. Okay. Tapi kalau tak buat kurung koma pun tak apa. Kalau buat AS, AY, AI sebut boleh tak ada salah. Okay, terima ya. Alright. So, ini sample dia. So, jawapan untuk jadual begini, diterima. Okay, Cuma Kalau, awak tulis semula pun boleh tak ada salah. Tapi, jadual begini pun sudah memadai untuk markah penuh. Okay, eh, ah, baru keluar datang tu. Alright. Kalau di sini kamu betul, soalan B, kemungkinan besar kamu akan betul juga. Kalau di sini awak salah, automatik yang B pun awak akan salah juga. Jadi pastikan yang ini, yang sampel ni, pastikan awak betul. Okey. P1. Dengan menyenaraikan semua kesedahan, hitung keberkatan bahawa kad pertama boleh berhubung huruf K dan kad kedua huruf besar. Okey, jadual kita tadi. Dia nak kad pertama. Maksudnya, nombor di depan tu wajib K. So, kita ada KA, KS, KY dan KI. Itu syarat pertama. Depan mesti huruf K. Dan dia kata dan. Dia kata dan. Syarat dan. Dan lah depan mesti huruf besar. K. Yang belakang pula mesti huruf besar. So apa jawapan dia? Kita cuma ada K, S dan K, sahaja. Itu saya berdua syarat. Depan mesti K. Belakang mesti huruf besar. Sebab dia kata perkataan dan. Dan eh. Dalam, dalam tajuk set dia bersilang. Bila bersilang tu dia tengah-tengah. Ada dua bulatan, ambil tengah-tengah. Ha, so tengah-tengah tu -tengah lah. Ada huruf K, ada huruf besar. Jadi KS dan KY sahaja. So ada dua kepingkat yang memenuhi syarat. Dan daripada semua kepingkat tu ada sebanyak 20. Tambah semua dalam tu ada 20. Jadi 2 per 20. Okay. Ingatan kepada anak-anak semua. Topik ini sahaja dibenarkan pelajar menulis 2 per 20 Tanpa dipermudahkan. Okay. Boleh tulis satu per sepuluh. Tak boleh. Diterima juga. Tapi topik ini kalau berhenti cakap dua per dua puluh pun diterima juga. Okay. Topik ini saja. Dibenarkan awak tak permudahkan. Topik lain mesti dipermudahkan. Tak mudah hilang maka. Hanya kebarangkalan saja dibenarkan buat dua per dua puluh. Tak perlu sampai tahap satu per sepuluh. Okay. Alright. B2. Cut sama label. Kad sama label. Okey. Apa maksud kat sama label? Okey. Soalan tadi awal tadi beritahu rajah menunjukkan beberapa kepingkat berlabel huruf besar dan huruf kecil. Labelnya adalah huruf besar dan huruf kecil. Bila sama label bermaksud sama ada dua-dua huruf kecil ataupun dua-dua huruf besar. Ini lah jawapannya. AI, IA. Dua-dua huruf kecil. Ataupun sy sk ys yk ks ky ha itulah dia sama ada dua dua huruf kecil <coughs> ataupun dua dua huruf besar so dekat sini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 ada 8 daripada 20 okey sama juga tak permudahkan jadi 2/25 per, per pun tak apa tak ada masalah 2/25 per, per pun tak apa tak salah ha? La, nampak jelah 8/20 okey tak salah okey saja dan topik ini juga kalaulah awak tak senarikan. Contoh, awak bagi jawapan terus je 80-80. Awak tak senarikan pun. Tak apa, terima. Okey, topik ini je agak kata orang mm. apa? Kita kita agak bermurah hati sikit. Awak Mereka. tak tulis awak tak tulis KSKY pun tak apa. Terus letak je 20-10. 20-20. Dapat markah. Penuh dua. Okey. Yang penting syaratnya sampel kena betul semua. Itu saja. Okey. Soalan pertama. Eh? Saya ulang sekali untuk soalan ni kalau sampel awak betul yang B1 itu kalau awak tak tulis KSKY awak terus tulis 2/20 atau awak terus tulis 1/10 tetap dapat markah penuh 2 juga. Okay? dengan syarat sampel awak betul. Kalau sampel awak salah, jawapan awak betul masih markah penuh 2. Tapi kalau sampel awak betul, jawapan awak salah, Okay, awak tersilap buat, awak terbuat KS dan juga YK terbalik. Yang pertama tu KS. Betul. Tapi yang kedua buat YK. Terbalik. Jawapan tetap 2.20. Markah awak kosong. Okay. Ha, jadi berhati-hati lah guys tu. Alright. Tengok contoh yang kedua sikit. Kali ini dia kata lima keping kad juga. Belabel huruf dan angka. Dalam satu bekas. Okay, kali ini syaratnya apa pula? Dua keping kad dipilih. Satu per satu secara rawak. Dengan penggantian tadi tanpa ganti kotak tengah-tengah kosong. Kalau dengan ganti, lagi senang. Semua kotak akan berisi. Okey? Kau 32, kau 32. Semua kotak akan berisi. Bila sebut dengan ganti, semua kotak akan berisi. Nah, tu ya clue dia. Tanpa ganti, tengah-tengah kosong. Tidak ada pengulangan huruf. Okey, tak ada KKUUWW3322 tak ada. Kalau kita dengar tanpa ganti. Kalau dengar ganti, ada adalah adalah huruf yang sama. KKUUWW3322. Okey, so pastikan yang ni awak betul. Kalau sampel awak betul, yang B1, B2, kemungkinan besar awak akan betul juga lah. Okey, B1 kata, kad pertama W, kad kedua angka. Depan mesti W, Belakang mesti angka. So, W3 dan W2. Ha, so, ada dua je kad. Daripada semua sekali, ada 25. Bukan 20. 20 kita buang tengah tadi. Okay. Ini 25. Lepas tu, itu kalau done. Eh. Kalau done, mesti macam Depan mesti W dan belakang dia mesti angka. Sebab dia kata done. Kalau dia kata atau, itu ha, lain. Okay. Kad sama label dipilih. Dia kata cut, sama label dia pilih. Okay. Cut tadi labelnya apa? Label huruf dan label angka. Jadi kalau sama label, maksudnya KK. KU. Walaupun K lain, U lain, tapi dia sama label. Dua-dua huruf. Ah, ha, Kita ambil. So, yang tak ambil apa dia? K3, K2. Sebab ada huruf, ada nombor. Tak nak itu. U3, U2. Tak nak. Okay. W3, W3. tak nak. So, selanjutkan. KK, KU, KW. UK, UU, UW w k u w, -W, -W. 3 -3 -2 -2 -2 -2 -2. Itu yang kita carikan. So, ada sebanyak 13 kad daripada 25. Lagu tu saja. Okay, simple saja. Okay, nampak senang, eh? Sekarang ni, awak cuba buat soalan yang ini. Ajar hanyutkan 5 keping kad berlabel huruf dan angka dalam satu bekas. 2 keping kad dipilih serentak dan dicatatkan sebagai suatu nombor 2 jin. Okey, awak cuba senarai cuba buat soalan ni, cuba senaraikan. Okey. Simple dia. Lepas tu saya nak minta pelajar kalau boleh bagi tahu jawapan awak. Saya tengok betul tak betul jawapan awak. Okey, jawapan dia mesti sama-sama si -sama jawapan awak. Satu minit cuba senaraikan senarai sampel tu. Ha, saya bantu awak bagi jadual. Okey, saya bagi jadual begini, saya bagi. Okey, atas bawah. Eh, sekarang saya minta awak senaraikan sampel. Dia kata dua keping kad dipilih serentak dicatatkan sebagai suatu nombor digit. Okey, cuba try satu minit senaraikan sampel awak tu. Okey, awak start sampel semua tak apa. Awak senaraikan sikit tak apa, tak ada hal. Okey, yang saya nak betul semua. Ada berapa sampel awak dan apa yang tulisan. Okey, satu minit cuba. Saya nak ambil air sekejap. Ha? Ah, uh, Cikgu Tang, Cikgu Tang lupa unmute. <laughs> oh, sorry. Ayah. <laughs> okay, ya. Yeah. Terima kasih, uh, Cikgu Ling. So di sini ya, uh, saya nak ingatkan pelajar-pelajar uh, uh, boleh isi maklum balas murid uh, dan pastikan ya uh, email uh, yang diberi itu adalah betul lah kemudian SPL KPM cikgu pun uh, perlu isi ya uh, dalam kehadiran dan uh, pihak penganjur akan masukkan kehadiran dalam Google Form itu ke dalam SPL KPM. Nah, uh, okey untuk pelajar-pelajar uh, uh, mohon berikan jawapan anda senaraikan ruang sampel uh, di dalam ruangan chat. Uh, mari uh, nanti cikgu Azman akan semak jawapan anda ya. Uh, soalan ini senang kan? Boleh berikan jawapan. Okey, okey. Saya, saya nak tahu yeah. lah ada berapa sampel dia dan satu contoh macam awak tulis, ha, satu sim, contoh, contoh, yeah. mana awak tulis jawapan dia. satu contoh contoh awak tulis sana. Okey. Saya nak hmm. tahu ada berapa sampel dan juga contoh awak <supi> tulis, tulis sana. Awak, tulis kurungan 3.6 ke macam mana saya tahu tulis, tulis sajalah. Okey, cuba try. Saya sebenar, sebenar saya Katerinnya dari Kota Semarahan. Okey. Bolehkah kita kira dengan hubungan? Boleh. Okey, ada siapa-siapa nak cuba? Bagi tahu kita ada berapa sampelnya dan juga macam, -macam saya nak tulis. Ha, silakan. Ya, ada jawapan daripada GW. 3,7 Tiga empat, tiga enam, tiga lapan. Okay, alright. Itu jawapan daripada GW Dia sebut tadi okay. Kalau hmm. itulah jawapannya Markah GW adalah kosong Ya yeah. Kosong <laughs> eh? ah. Kenapa kosong? Kenapa kosong? Sebab soalan kata Nombor dicatat sebagai Nombor dua digit Tidak boleh ada koma Sebab nombor dua digit kata okay? ah, Jangan buat 3,7 3,4 Tak boleh Sebab dia kata Nombor dua digit Tidak boleh ada koma Ha, itu kena hati-hati. Dan dia kata kad tersebut dipilih dua keping serentak. So katakan kita dapat kad nombor tiga dan nombor, tujuh. Kita tak tahu dapat nombor tiga dulu ke atau nombor tujuh dulu. Kita tak tahu. Jadi nombor sampel akan ditulis sebelah sahaja. Tiga puluh tujuh. Tiga puluh empat. Macam tu. Tulis sebelah saja Sebab apa? Dua ke peringkat tepi serentak. Jadi awak tak tahu. Dapat tiga dulu ataupun tujuh dulu. So tu ha, ini jawapan dia. Okay. Hanya ada sepuluh saja. Ataupun awak isi yang bahagian bawah sahaja. Ha, bawah sahaja. Okay. Tujuh tiga. Empat puluh tiga. Ini, ini dipanggil tujuh puluh tiga. Empat puluh tiga. Bukan panggil tujuh tiga. Empat tiga tak. Sebab dia kata nombor dua digit. Okay. So jawapan ada dua. Sama ada jawapan awak begini. Okey begini ataupun begini. Itu jawapannya. Yang lain tak terima. Kalau awak buat atas bawah dua-dua sekali, jawapan awak tak diterima. Walaupun nilai sampel nilai nilai kebarangkalian ni betul sama, tapi dari segi penulisan salah. Okey, sebab dia kata dipilih dua keping kad serentak, jadi dua sama ada sebelah saja di belah bawah ataupun atas sahaja. Ha, so hati-hati situ eh. Kan. Dan jangan ada koma. Ada koma automatik kosong terus. Okay. Dan di sini skema jawapan akan ada dua. Kalau awak pilih jawapan yang bentuk atas begini. Makanya untuk soalan B1. Kad berlabel nombor perdana. Ha, di, sini, di sini awak jangan ambil kira nombor tiga, nombor tujuh. Walaupun itu nombor perdana. Tapi jangan ambil kira yang kat luar. Hanya ambil kira yang di dalam saja. So kad berlabel perdana adalah nombor tiga puluh tujuh sahaja. Ha, bukan 3, 7, 3, 4, 3, 6, bukan. Eh? Bila sebut, bila sebut kata kata kad nombor 2 digit, nombor di tepi dan di atas tu tak dikira lagi dah. Hanya kira dalam tu saja. Okay, so perdana di sini hanyalah 3, 7 saja. So ada 1 per 10 sahaja. Right, sebab apa dia, tak kata kad pertama perdana, kad kedua tak. Dia tak kata, dia cuma kata kad boleh pun perdana terbentuk. Tu saja. Ha, so hmm. jangan ambil kira yang biru tu sebagai perdana, bukan. Okay, A2, B2, sorry. Kad nombor gandaan 3. dalam ni sifir 3 adalah 36. Sifir 3. Okey, Lagi. Ha, 78 sifir 3. 48 sifir 3. Ha, ni adalah gandaan 3. Ataupun ni Ataupun. Ataupun. Walaupun gandaan 3. Kalau ada nombor kosodos sempurna pun ambil juga. Dalam ni. Nombor kosodos sempurna adalah nombor 36. Tu saja ada. Okay, pastikan pelajar tahu tahulah apa itu kuasa yang sempurna, ya. So, dekat sini hanya ada tiga nombor sahaja yang memenuhi hasrat gandaan tiga ataupun kuasa yang sempurna. Jadi, ada tiga daripada sepuluh. Kalau jawapan kamu bentuk begini, ini jawapan kamu. Tapi, kalau jawapan kamu bentuk di bawah, begini, perdana nombor dia adalah tujuh tiga, empat tiga, empat tujuh dan lapan tiga. Ada empat nombor daripada 10 yang mana nombor perdana. Okey. Yang B2 ganan tiga. Dalam ni cuma ada enam puluh tiga, lapan puluh tujuh dan lapan puluh empat. Kuasa dia sempurna, tak ada dalam ni. So kosong. So ada tiga per sepuluh juga. Okay. So dekat sini ya, Berhati-hati kalau soalan kata diambil dua serentak ditulis sebagai nombor dua digit. Nampak saya kata dua digit jangan ada koma apa-apa. Okey, jangan ada koma apa-apa. Kalau ada koma saja automatik kamu kosong markah. Okey. bila saya minta sampel gini, begini jawapan dia. Alright. So berhati-hati ya, takut keluar dia. Soalan betul begini pernah keluar SPM lah. Okey, dipilih dua keping kad serentak, Ha, kemudian ditulis pakai nombor dua digit. Pernah keluar dalam bentuk ni. Kalau tak silap saya tahun 2017 atau 2018 gitulah pernah keluar. Okey. Kita pergi pula soalan yang berbentuk kebat sikit. Bentuk ayat-ayat. Ha, Okey. Pelajar-pelajar suka tak suka bentuk ayat ni. Okey. Dia kata di tu. Terdapat dua biji guli merah, empat biji guli kuning dalam bekas X. Dan tiga guli merah, lima guli kuning dalam bekas Y. Sebiji guli kuning, di, sebiji guli di pisau rawak bekas X dan dicatatkan. Jika dapat guli kuning, guli kedua ambil bekas yang sama. Jika dapat guli merah, guli itu dimasukkan dalam bekas Y sebelum guli yang kedua diambil bekas Y. itu ha, soalan kata. Okay. Ha, dekat sini, sekali punya skema kat sini memang salah. Ha. Skema saya salah. Saya berperasan. Salah. Ha? Okay. So dekat sini, first sekali keluarkan maklumat. Maklumat kata ada dua bekas. Bekas X ada dua merah dan empat kuning. Itu ha, bekas X. Bekas Y pula ada 3 merah dan 5 kuning. Ha, ini cerita dia Okey, eh, Syarat macam mana? Mula-mula dia ambil 1 daripada bekas X. Ambil 1. Kalau dapat warna kuning, bola kedua diambil dari bekas yang sama juga. Ambil bekas X juga. Y tak ada kaitan. Itu ha, yang pertama. Yang kedua, kes yang kedua pula, kalau dapat bola merah pula, kita kata, bola merah itu masuk dalam bekas Y. Jadi bola merah akan bertambah. Bola merah akan bertambah. Satu. Dan bola kedua ambil daripada bekas Y. Itu ha, cerita dia. Okay. Alright. So bekas X tu ambil merah tu. Merah masuk dalam bekas Y. So dapat di situ. Jadi bekas Y akan menjadi empat merah dan lima kuning. Okay. ah ha, itu lah. Pastikan awak faham betul lah. Dapat kuning bekas Y tak dia ambil kira. Okey. Hanya ambil kira bekas X saja. Maksudnya kalau dah ambil warna kuning dapat bekas tu hanya tinggal lagi lima bola saja. Satu uh, dua merah, tiga kuning. Tapi kalau dapat kes bola merah, okey. Bola kedua bekas Y. Jadi bekas Y ni akan ada empat merah dan juga tiga kuning. Okey. Alright. So soalan pertama kata cari kebarangkalian guli kuning dipilih untuk ambilan pertama. Soalan mudah ya. Dia. dia kata guli kuning diambil dalam bilik pertama. Dia ambil sekali saja. Bila sekali saja, hanya tengok kotak X je lah. Berapakah keberangkalan dapat guli kuning daripada bekas X? So, guli kuning bekas X ada empat. Semua guli ada enam. Jadi, empat per enam. Oh, saya, salah tulis ya. Okay, saya salah tulis. Saya, nak betulkan terus. Saya, saya tak silap. Ya. Ha, ini ialah empat per enam. Saya typo lah. Silap lah. Okey, sebetulnya so, betul -betul siap takut silap. Okey, 4 per 6. Okey, sebab so saya soalan kata, dia nak bola kuning. Ambil pertama. yang pertama. Ya ini pula saya selup selupa cakap. Okey, bola ini, saya masuk siap senang, saya takut selupa. Okey, bola ini akan dimasukkan ke, ke dalam ni. Bola merah ni masuk dalam sini. Ah, ha, tu cerita dia. Bola merah masuk dalam kotak ini. Lepas tu, baru dia ambil bola yang kedua. Ini ha, ni cerita dia lah. Jadi dalam ni akan ada tambahan lagi satu bola merah. Kalau begini lah. Jika jadi satu bola merah. Ini satu lagi tambahan bola merah. Kalau jadi kes macam ni. Okey. Sebuat so sekali Senang siap. Senang saja nak rujuk. Okey. Ha, tu dia. Jadi pastikan pelajar faham betul-betul cara dia. Dapat bola kuning. Bola kedua ambil daripada kuning juga. Jadi kuning akan dah jadi kurang satu nanti. Yang bola kali kedua nanti kuning tinggal lagi tiga. Merah tinggal dua. Ya hmm. ini, ya ini pula kalau ambil dapat merah. Merah itu masuk dalam ni, maka bola merah ada empat, kuning masih ada lima. Okay, okey. Soalan pertama tadi kata dia nak cari keberangkalan dapat bola kuning. Ambil pertama, kuning ada empat, semua bola ada enam. Jadi empat penam saja. Yang ini pula hitung keberangkalan dapat guli merah dan kuning. Syarat tadi kata dapat guli merah merah itu dimasukkan ke dalam bekas Y. Okey bekas Y. Mana masuk tadi? Ha ni. Okey guli ini masuk dalam bekas ni. Dia kata. Jadi guli merah sudah bertambah jadi 4. Ha ni tambahan dia. Jadi jadi 4 kat sini. Okey. So hitung kebarangkalian dia kata mendapat guli merah dan guli kuning. Okey. So yang pertama sekali Guli merah bekas Y ada dua biji. Daripada keseluruhan enam. Jadi dua per enam. Bila sebut dan, kita darab. Darab dengan, okay. untuk guli yang kedua, dia kata dapat guli kuning. Kuning dalam ni ada lima. Dan semua guli ada sembilan. ah bukan lapan. Ini ada sembilan. okay. So, akan jadi sepuluh per lima puluh empat. Sepuluh per lima puluh empat. Sampai sini, Awak tak kecikkan pun tidak mengapa. Okey. Nampak 10.54 markah penuh. Kalau nak dikecikkan pun boleh tak ada masalah. Okey. Kalau nak kecikkan pun boleh tak ada masalah. Okey. Dia terima saja. Nak buat 5.27 pun okey. Tak ada masalah. Ha, ini sangat betul tak silap. Takut saya silap. Okey. Lagi, saya, lagi saya ulang eh. Yang pertama tadi dia nak. Dia kata ambilan pertama sahaja. So tak ada nak tambah apa-apa. Dia nak kotak X tu dapat guli kuning. Jadi kuning ada empat, semua guli ada enam. So empat per enam. Yang kes kedua dia kata, dapat guli merah dan kuning. So guli yang depan tu, merah tu, dari bekas X. Ambil, dapat merah. Merah itu masuk ke sini. Okay, masuk ke sini. Jadi guli merah, akan ada, asalnya tadi guli merah ada dua per enam. Masuk sini pula, dapat guli kuning. Kuning pula ada lima. Dan semua guli ada sembilan. Sebab lapan yang asal tambah satu dah tadi jadi sembilan. So lima per sembilan. Kecil dapat sepuluh per lima empat dah markah penuh. Tak kecilkan pun tidak mengapa. Okey. Kes berikutnya. Dia kata yang sama warna. Ha, yang sama warna. Bila sama warna. Kalau dapat kuning. Yang pertama tu. Yang kedua pun kuning juga ambil dari bekas X. Ataupun, ha, ini ada atau, bila, bila atau tambah. ya ini dua-dua kuning. Ambil macam pertama, kuning. Yang kedua dari kuning juga. Bekas X juga. Ataupun, yang pertama merah. Kata. Bila merah yang pertama, yang kedua ambil berbekas Y. Okay, so dekat sini, kes pertama dapat dua-dua kuning. Uh, dapat warna kuning, kuning. So, ambil dapat kuning. Jadi 1 per 4 uh, empat per 6. Okey kuning 4 per 6. Darab dengan. Kali kedua dapat bukan juga. Okey so sejenis se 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 ni ya. Kali pertama dapat kuning. So kuning dia keluarkan. Okey kuning dia keluarkan. So kuning ada 4 semua. Semua ada 6. Kali kedua dia ambil. Dapat kuning lagi kata. Kuning dah tinggal 3. So 3. Bola pula tinggal 5 saja, So 3 per 5. Jadi, empat per enam untuk ambilan pertama. Ada empat kuning, ada enam bola. Kali kedua tu, satu dah keluarkan. Tinggal lagi tiga kuning dan lima bola. Dekat sini pula, merah. Dapat merah, dua per enam. Dan merah itu masuk sini. Jadi, sembilan. Okey, sembilan kat sini. Saya ubah, dah siap. Kemudian, kali kedua dapat merah juga. Bila merah masuk sini, lagi satu. Okey, bila merah masuk ke sini, merah dah jadi empat. Okay, merah jadi empat. Dan bola semua jadi sembilan. Saya ubah siap sini takut saya lupa. Ini empat, sembilan. Okay. So, dapat begini. Jadi, dapat kat situ lapan per lima puluh empat dengan yang tu tak ada masalah. Lapan per lima puluh empat gitu. Okay. Mm -hmm. Ha, dapat macam gitu. Lepas tu, gunakan kereta. Okay, dua belas per dengan tiga puluh tambah dengan lapan per lima puluh empat. Okay. Dapat jawapan dia. Dua belas per tiga puluh tambah dengan lapan per lima puluh empat. Okey, dapat jawapan dia. error pula. 12 per 30 tambah dengan uh, 8 per 54. Okey, dapat jawapan 74, 135. Okey, 74135. 135. 74, 135. Okey, tu jawapan dia. Okey, saya ulang lagi sekali. Soalan ni kata... Dia nak guli yang sama warna dipilih. Jadi ada dua lah. Sama ada dapat dua-dua kuning ataupun dua-dua merah. Kalau yang pertama dapat kuning, bola kedua pun ambil daripada bekas yang sama, bekas X juga. Kalau dapat bola merah, bola kedua tu ambil daripada bekas Y. Okey. Kalau dapat kuning, ambil-ambil dapat kuning, maka kuning asalnya ada 4 biji. Dah ambil 1 biji, tinggal 3. Asalnya ada 6 bola, dah tinggal 5 bola. So, sini tinggal 5 bola lah. Haa, kuning tinggal 3. Di sini pula asalnya merah ada 2, semua bola ada 6. Merah itu masuk dalam bekas ini. Jadi bekas merah ni dah jadi empat dan jumlah bola merah dan kuning ada sembilan. Jadi empat per sembilan. Okey, kena hati-hatilah soalan ni. Okey, cara ini dulu, pengingat cara begini dulu, dulu tak ada, dulu tak tak dibincang dalam dalam mat. Dia uh, banyak-banyak. Yep. Kejap lah, cikgu. Yang dua yep. belas per tiga puluh ke? Oh ya, okay. betul lah. So, jawapan okay. akhirnya? tujuh per tujuh per empat per dengan satu tiga lima. Dia ya, kecilkan terus. Ha, nah, okay. Alright. Okay. Ha, nah, itu dah. Part yang ni kena faham betul hmm. soalan ni. Ha. Takut silap lah. Okay. Sekarang pukul. Ui dah, 4 dah. Ya, pukul empat lah. Ya. Sudah pukul empat. Okay. Ada nah, kita, 3, kita, 3 kita, lagi. Kita laju sikit lah. Okay. <laughs> itu yang kes yang pertama tadi melibatkan dalam satu bekas saja. Okay. Ini pula melibatkan dua bekas. Ha, bila dua bekas senang sikit. Okay. Kita buat jadual juga. Okay. Dia kata satu bekas X bekas okay, keyboard jadual juga. Tapi kali ini bekas yang pertama sebelah kiri, bekas kedua sebelah atas. Dan semua kotak akan berisi. Ha, senang je. Yang tadi kalau satu bekas tanpa ganti tengah-tengah kosong dengan ganti semua penuh. Tapi kalau yang ini dua bekas semua kotak akan berisi. Okay. Ha, dua bekas dia senang sikitlah. Okey? Okay. Alright. Dia kata kad pertama label tujuh dan kedua huruf. Depan mesti tujuh, belakang mesti huruf. So hanya ada tujuh U sahaja. So ada satu daripada dua belas. Label P yang pertama, dia nak depan ada P ataupun dia kata, walaupun depan tak ada P, belakang bukan perdana apa kita ambil kak? Ha, dalam ni perdana nombor apa? Perdana lah nombor lima. Okay. Ha, nombor lima tak ada perdana. So bukan. So depan P kita ambil semua. P empat, P5, P8, PU dah ambil mula-mula. Tapi dia kata dia nak yang belakang tu bukan perdana. Maksudnya selain dari ni lah. kita ambil lah. E4 ambil, 74 ambil, E8 ambil, 78 ambil, EU ambil, 7, 7 ambil. Walaupun tidak ada P di depan, tapi belakang dia bukan perdana, kita ambil juga. Sebab perkataan atau. Atau ni dalam, dalam, set persilang, uh, perkesatuan lah. Union. So ada 8 daripada 12. Hanya tak ambil E5 dan juga 75 lah. Nah, tu tak ambil. Sebab apa? Sebab dia bukan nombor tu lah. 2, 4, 6, 8, 10. Nah, ni 10 lah. 10 per 12 lah. Typo. 10 per 12. Okay. Sama jugalah. Kalau soalan bentuk ni sama je. Ha, cuma kena faham betul-betul dengan ayat dia lah. Ha, dia kata sini. Ini, ini kes soalan kebat aras tinggi lah. Okay. Ambil satu kad daripada bekas X. Jika kad tersebut label genap. Kad kedua diambil dari bekas yang sama. Macam kes tadi lah. Kalau ambil dapat ganjil, kad kedua ambil dari bekas Y. Ha, kotak sama, dapat nombor ganjil, ambil kad kedua dari bekas Y. Ha, so, 3, 1, 3, 5, 3, 7, 6, 6. Dibentuk nombor dua digit. Jangan ada koma. Kalau dapat nombor genap, ambil dari bekas yang sama. So, kalau dapat 8, mungkin dapat 8, 3, 8, 4. Kalau 4, 4, 3, 4, 8. Tak dapat 4, 1, 4, 5. Sebab apa? Dia kata kalau ambil dapat nombor genap, ambil bekas yang sama. So jawapan dia benda ni. Dia nampak pelik sikit lah. Ha? Jadi berhati-hati kat situ. Okay. Kalau, macam saya cakap tadi, kalau sampel betul, yang lain akan jadi betul juga lah. Insya Allah. Okay, selaju sikit lah. Ya. <tuh> Okey, ini kalau berbentuk gabungan antara set dengan ke dengan kebenaran kalian. Kena pandai masukkan maklumat. Okey, ada 200 orang responden dan buat pilihan sama ada hijau, kuning atau putih. Bila dah kalau dah keluar dalam bentuk begini, first sekali ialah cari yang ada tulis perkataan sahaja. Dia kata situ, ada 40 orang memilih kuning sahaja. Kita ambil kata sahaja tu. Eh? Yang kuning sahaja Empat puluh orang Kemudian ada lagi Okey Dua puluh orang Pilih hijau Dan kuning Sahaja ha, Sini Lepas tu habis Tak ada dah Kemudian dia kata Ada pula Enam uh, orang Memilih ketiga-tiga warna ha, Ada sini Enam belas orang Tak pilih apa-apa warna Ada dekat luar Tak pilih hijau Tak pilih kuning Tak pilih putih Kat luar Hijau Selesai Okey yang ni pula 31 orang minat hijau dan putih. Kau stah sini lah. 31 orang. 6 orang sudah dipilih. Baki lagi tu, 25. Jumlah 31. Yang minat hijau dan putih. 21 pilih kuning dan putih. Dah ada 6. 15 kat sini. Okay. Yang hijau, 93. Jadi, 93 tolak 20, tolak 6, -5 dapat kat sini putih 82. Tolak sini, tolak sini, tolak sini, dapat sini. Ha, selesai. Kita pindahkan maklumat. Okay, pastikan mahir betul-betul bahagian memindah-mindah ni. First kali saya cari pertanyaan, ada pertanyaan sahaja. Okay. Lepas tu, selesaikan. Dia nak minat satu warna sahaja. 42 40, 36 per dengan 200 orang. Selesai. Okay. Yang minat. Okay. Tak kecil kamu tak apa. Okay. Yang minat putih atau kuning. Pakai tepi je lah. Putih atau kuning. Okay, pakai kotak ni, kotak ni. Ah, tambah semua. 3, 6, 2, 5, 6, 15, 40, semua ni. Kita tambah semua ni. Okay. Dia kata dia nak kuning atau putih. Dia kata atau. Okay. Selesaikan. Dapat jawapan. Yang ini pula dia nak warna hijau sahaja. Iaitu 42. Ataupun putih dan kuning sahaja. 15. Okay. 42 ni yang minat hijau sahaja. Ataupun Putih dan kuning sahaja. Ini dan inilah. Empat dua dengan lima belas sahaja. Jadi tambahkan per 20, 200. puluh dua ratus. Dapat jawapan. Okay. Alright. Uh, settle dan tu. Lepas tu ni selesai dah. Okay. Uh, so itulah part soalan-soalan terkaitan empat. Okay. Kita masuk ke soalan terkaitan lima. Okay. Untuk terkaitan lima. Oleh sebab masa kita semakin menyuntuk ni. Ha, kita menyuntuk ni. Haa. Uh, oleh sebab matrik saya rasa agak senang kot kan? Matrix ya, banyak sekolah yang skor kan ha, Agak sekolah. cuma sekarang ni saya nak beritahu kan ni Untuk matrix sekarang ni dah banyak soalan yang berbentuk ayat dan raja Dah kurang lah soalan yang bentuk macam ni lah Okay dah kurang lah, kalau dulu dapat bentuk gini lega lah Tapi sekarang ni dah banyak soalan bentuk ayat Jadi pastikan pelajar mahir untuk mengeluarkan dua linear serentak tu Kalau dia mahir keluar tu insyaAllah semua ni senang lah So saya rasa saya lompat dulu ni kalau ada masa saya masuk balik. Okey. ha, di sini kena faham ayat ya, ke? kena faham ayat saja. Okey, saya nak lompat bagian ni insurans dulu. Okey, insurans dulu. Dalam topik insurans yang paling penting adalah ada satu, dua, tiga, empat, lima perkara lah. Okay. Yang pertama sekali kena faham tentang apa itu beberapa term penting. Yang pertama sekali indemnity. Okay. Apa itu indemnity? Ha, pelajar kena tahu tu. Okay. Apa itu indemnity? Wajib letak kurungan. Okay. Tak wajib letak kurungan untuk soalan tadi ya. Alright. Apa itu indemnity? Jadi pelajar semua kena main apa itu indemnity? Okay. Alright. Indemnity ni apa dia? Indemnity ni adalah uh, mengembalikan okay mengembalikan kedudukan keuangan. Okay. Kedudukan keuangan. Keuangan. Okay. Uh, pemegang polisi. Eh, pemegang polisi Kepada keadaan Sebelum berlaku musibah Kata-kata itu saya sebutkan nanti ya. Okey Maksudnya ini adalah konsep indemnity okay? Iaitu mengembalikan kedudukan kewangan Pemegang polisi Kepada keadaan sebelum terjadinya kemalang Kemalangan ataupun musibah Maksudnya Contohlah Kita ada rumah Rumah kita terbakar Okey Jadi insurans akan bantu kita Untuk jadikan kita ni seperti mana rumah tersebut sebelum terbakar Itu maksud indemnity kalau kita, kalau kita tak, kalau kita tak ada insurans, dah lah rumah terbakar. Kena keluarkan duit sendiri pula untuk baiki rumah. So hidup kita adalah teruk rumah terbakar. Makin teruk lagi bila duit digunakan untuk bayar baiki rumah. Ha, itu maksud dia. Indemnity maksudnya lah. Walaupun rumah terbakar, kita relax saja. Sebab apa? Insurans akan cover kita balik. Kita akan dapat rumah kita semula. Kereta kita, accident. Okay? Kita relax saja. Cukup time, dapat kereta yang sudah dibaiki kita tak keluarkan duit apa-apa. Ha, itu masuk indemnity. Okey. Nak jadikan kehidupan kita ni seperti mana sebelum Lakunya. musibah. Okey. Yang kedua ialah pelajar kena tahu apakah yang dilindungi oleh insurans. Insurans hayat, insurans am. Okey, apa yang covernya. Okey. Kena tahu juga perbezaan antara insurans am dan insurans hayat. Bila minta sebenarnya perbezaan Better buat bentuk jadual lah. Ha, ini cadangan saya. Kajian minta perbezaan. Better buat bentuk Uh, jadual. Okay, bentuk jadual. Okay, dan juga senaraikan. Insuran hayat contohnya. Insuran hayat. Insuran hayat dengan insurans am. Apakah perbezaan dia? Yang pertama sekali ialah perbezaan dia ialah dari segi uh, kata orang apa? Coverage dia. Okay. Insurans hayat ini hanya cover tiga benda saja. Okay. Hanya lindungi tiga perkara saja. Lindungi tiga perkara saja iaitu kematian, okay, sakit kritikal, penyakit kritikal dan juga kecacatan, kekal. Ilatlah tuan ilat. E, itu. Tetapi insurans am pula coverage-nya melindungi ikut jenis insurans. kalau insurans motor hanya cover tentang motor. Insurans uh, perubatan hanya cover perubatan. Insurans kebakaran hanya cover tentang kebakaran. Ha, itu perbezaan dia. Yang kedua, perbezaan adalah dari segi tempoh masa. Ha, tempoh masa. Di mana insurans hayat mempunyai okey, tempoh yang lebih panjang, okey, yang lebih panjang. Okey, 5 tahun, 10 tahun, itulah maksudnya. Tapi insurans am um, okey, tempoh perlindungan dia, tempoh perlindungan perlindungan adalah setahun atau kurang. Okay. Contoh insurans motor. Hanya tempoh setahun saja. Habis tahun tu habislah. Ataupun insurans perjalanan. Daripada kita pergi apa tu orang saya ambil insurans okey saya naik flight KL pergi Sarawak okey so saya pun dikabur bila rumah saya sampai ke airport sampai ke Sarawak balik sampai airport dah habis tempoh dia lah kalau saya pergi cuti seminggu seminggu dah saya kaburnya okey tak ada kabur sampai setahun Okey, yang ketiga pula bentuk manfaat dia. Insurans hayat, manfaat berbentuk kuangan. Dapat duit. Okey, tapi yang ini manfaat berbentuk ganti rugi. Manfaat berbentuk ganti rugi. Macam contohnya, uh, kalau kereta kita ros, kereta kita accident, kita akan dapat kereta kita semula. Kita tak dapat duit. Okey, rumah kita terbakar, dapat rumahnya elok semula. Tak dapat duit. Tapi yang hayat ni kita dapat duit terus. Itulah perbezaan antara insurans hayat dan insurans am. Okey, selaju sikit. Ya. Kalau tak faham, tanya orang. Jangan malu-malu. Okey. Alright. Selaju sikit. Uh, yang ni ni awak cari sendirilah. Cari sendirilah. Ini selaju saja. Nanti saya akan bagi, bahan ni nanti saya akan, akan bagi skemanya Okey, kepada penganjur. Penganjur akan share balik kepada kamu lah. Nanti kamu boleh ambil nanti ya. Eh. Bila-bila masa. Sebab saya nak lompat yang penting bentuk ya. Okey. Pengiraan insurans hayat. Setakat ni tak keluar lagi. Alam exam tahun lepas tak keluar lagi. Jadi, boleh keluar. Okey, tahun lepas hanya masuk tentang co-insurance sahaja. Alright? Nak kira insurans hayat, sangat mudah. Yang mana, first kali kena tahu ialah, jantinanya, laki-perempuan. Yang kedua, umurnya berapa. Yang ketiga, merokok atau tak merokok. Itu saja. Okey, contoh. Hakim seorang eksekutif muda, berusia tidak lebih 30 tahun, seorang yang makan gaya hidup sihat, tanpa alkohol, sesekali merokok. Dia sebut sesekali ke? Banyak kali ke? Asal sebut merokok saya Kategori merokok lah tu. Okay. Jadi hakim ni. Eksekutif muda tidak lebih 30 tahun. So. Rujuk lelaki. Rujuk merokok. Umur berapa? Nah, rujuk lelaki. Rujuk, rujuk merokok. Umur berapa? Dia kata umurnya tidak lebih 30. So nak pilih yang mana? 25 ke 30? Dua jenis insurans ni ada persamaan tak? Persamaan ada. Dua-dua kena keluar duit. Okay. Dua-dua kena keluar duit. Dua-dua memberi perlindungan kepada kita. Okay. Alright. Tapi dia lebih kepada tanya perbezaan lah. Okay. Di sini kita kena ambil lelaki. First kali. Merokok. Dan umur kita ambil 25. Sebab dia kata usia tidak lebih 30. Dia tak kata 30. Dia kata tidak lebih 30. Jadi ambil yang 25 ni dan kadar ini. Dan pengiraannya sangat mudah iaitu nilai yang dia nak cover 75,000 okay, dibahagikan dengan 1,000. Sebab apa bagi 1,000? Sebab formula kata gini. Setiap 1,000 ringgit kena bayar ini. Ha, so itu, itu dia formula dia. Nak kira insurans hayat ni itu je kiraannya iaitu jumlah yang nak dilindungi okay, jumlah yang nak dilindungi 75,000 ringgit Okey, RM75,000 dibahagikan dengan RM1,000. Jadi setiap RM1,000 itu akan didarabkan dengan RM1,87 ikut jadual. Sinilah. Okey, so darab dengan RM1,87. Itu saja. Cara nak kira insurans hayat. Okey, darab dengan RM1,87. Terus dapat jawapan terus. Mm -hmm. Tak payah fikir banyak lah. RM75,000 okey, bahagi dengan besar sikit. Okey, ya, Cikgu Azman, yes, ya, ada pertanyaan. Uh, ada uh, ada ada uh, Lauren Lawan minta petua yang memudahkan belajar bab tentang Insurans dan cukai. Okey. Alright. Petua. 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 Okey, petua. Susah petua ni. Okey, petua. Uh, untuk tajuk ni, okey, untuk insurans hayat, okey, formula yang kena, yang kena tahu lah ini saja. Okey jumlah nak kira uh, berapakah premium yang kena bayar jumlah nak dilindungi per seribu darab jadual ikut jantina merokok dan umur tu saja okey insurans hayat ni dia senang sikitlah tapi untuk hmm. am dia banyak jenis kalau insurans motor yang ni kena ingat lah. Sebab apa? Sebab untuk topik insurans ni langsung tak diberi apa-apa formula dalam senarai formula lah. Okay, semua kena hafal lagi. Okay, untuk insurans motor ada tiga jenis. Okay, tiga jenis. Okay, so untuk insurans motor first kali bila dapat soalan tengok dulu tiga C lah. C yang pertama adalah lokasi. Contoh kat sini. Dia kata Martina ni seorang pegawai bank dekat Kuching, Sarawak. Okay, tu first kali tengok lokasi. Itu syarat pertama. Okay. Lokasi. Yang kedua tengok sisi dia. Okay. Sisi kata 1300. Ha, ini yang kedua tengok. Yang ketiga adalah polisi. Dia nak polisi apa? Okay. Dia nak polisi komprehensif dia kata. Okay. Ini tiga yang pertama. Untuk insurans motor, ini tiga benda dulu. Lepas tu, cara penulisannya first kali. Bila komprehensif mesti ada RM1000 yang pertama. Seribu yang pertama ni Rujuk jadual Oleh sebab Ada di Sarawak Okey Oleh sebab ada di Sarawak Okey Lepas tu Dia juga berada uh, Sisinya seribu tiga Kumpulan ini Ada kuasa sini Okey Dia kuasa sini Kemudian sisi kereta dia pula Dekat sini Dekat sini Okey So terus ambil Komprehensi dia nak beli Ambil yang ni ha, Ini untuk kiraan Seribu yang pertama ha, So Satu Sembilan Enam Okey Satu Sembilan Enam Kemudian ada Dua Puluh sen Ah ha, tu saya tahu. Okey. Dia nak cover RM60,000. Okey, dia nak cover RM60,000. Baru kira RM1,000. Ah ha, dia nak cover RM60,000. Baru cover baru kira RM1,000. So baki lagi RM1,000 buat macam mana? Ah ha, yang ini kena hafal ni. Pelajar kena hafal, okey. Untuk yang berikut ni, okey caranya ialah Baki yang berikut itu RM60,000 tolak RM1,000 Okey RM59,000 yang berikut itu Dibahagi RM1,000 Darab dengan Yang ini semua pelajar Kena ingat sendiri Takkan diberi dahsanya Dah soalan Kalau Sabah-Sarawak Darab dengan RM20.30 Kalau Semenanjung Darab dengan RM26 Yang ini kena hafal sendiri Okey Untuk Sabah-Sarawak Darab RM20.10 untuk Semenanjung RM20. Itu kena hafal sendiri lah. Okey, jadi RM20.30 uh, ni tambahan lagi sebanyak RM1,197. 7% 1197 1, 9, 7 dan 7%. Okey, ah, ya ini kena hafal sendiri. Bakinya tu bahagi RM1,000 darab dengan Semenanjung RM26, Sabah, Sarawak RM20.30. Okey, campurkan dua-dua sekali ni. Namanya adalah... Premium asas. Ha, bila campur sekali. Namanya adalah premium asas. Premium asas. Okey campur semua kali tu. 1, 9, 2, 60, 1, 9, sen. Okey dapat tu. 13 RM tak telah apa. 1, 3, 9, 3. sen. Okey inilah premium asas. Selepas tu ini. Tolak pula dengan NCD. NCD. Okey. NCD ni 20%. Jadi RM 13 tadi tu. 1, 3, 9, 3 90 sen tadi. darabkan dengan 20 peratus. darab dengan 20 peratus. yang ni kita tunjuk lah. Darab dengan 20 peratus. Okay. so tolak lagi sebanyak. Okay. 0.2. Tolak tu RM278 78 sen. Ha, bila tolak itu baru dapat premium kasar. Okay. Ini adalah cara untuk mengira insurance komprehensif. Okay. Ini adalah premium kasar. Okay. RM278 RM semua tak tulis apa, tak apa. 1, 2, 3, 1, 3, tolak dengan yang tu. Dapat yang tu RM1115, 1 dosen. Okey, ini adalah langkah untuk menjawab soalan kalau diminta insurans komprehensif. Seribu yang pertama, jadual. Baki berikutnya, RM26, semenanjung. RM26, Sabah Sarawak. Kemudian tolak dengan NCD, kalau ada. Okey. Ini adalah untuk kira komprehensif. Kalau pihak ketiga pula... Okay. Kalau pihak ketiga pula... Okay. Jadual sama. Okay. Ini pula cara kena kira kiraan... Uh, pihak ketiga. Sama juga. Lokasi. Senanjung. Perak. Senanjung. First kali lokasi. Okay. Lokasi. Senanjung. Yang kedua sisi. 2300. Yang ketiga polisi. Okay. Dia nak beli polisi pihak ketiga dia. Kata. Bila pihak ketiga... Sama kes juga rujuk jadual okay. Semenanjung Di sini Semenanjung Okey Semenanjung Lepas tu sisi kereta dia 2100 RM1,100, kau saya ni Dia tidak lebih 22 So kawasan sana ni lah So nak pihak ketiga Yang ini saja rujuk ni Okay. So terus. Untuk pihak ketiga, dia tak ada seribu pertama semua tak ada. Yang seribu pertama ni hanya untuk komprehensif saja. Untuk yang ni terus namanya adalah premium kasar. Terus namanya adalah premium kasar terus. Premium asas sorry. Premium asas terus. Premium asas iaitu rm 1512 Dan kemudian tolak dengan NCD. Kalau ada. Dalam kes ni ada NCD tak? tak ada. Sebab apa? Sebab dia pernah mengalami kemalangan. Bila pernah accident saja, maksudnya dia claim insurans untuk tahun berikutnya dia tidak akan ada NCD. NCD ni ialah kalau awak tak claim insurans langsung, tahun depannya dapat diskaun. Ha, itu maksud NCD. Walaupun tak ada, letak kosong jugaklah. Ha, dia dapat dekat situ premium kasar. Okay, ini adalah cara kiraan insurans pihak ketiga. Okey, lagi satu ialah insurans pihak ketiga kebakaran kecurian. Okey, contoh. Sama juga lokasi Selangor Semenanjung. Yang kedua CC 1100. Yang ketiga uh, polisi. Okey, dia nak beli pihak ketiga kebakaran kecurian. Okay. So sama juga rujuk jadual kita. Cuma cumanya beza kat sini lah. Kalau pihak ketiga kebakaran kecurian dia akan mengikut cara kiraan komprehensif. Bila sebut komprehensif mesti ada seribu yang pertama. Okay, iaitu ya. jadual semenanjung satu-satu kumpulan jenis ni atau mesti akan dapat RM273 dan juga 80 sen. First sekali. Nak cover RM25,000. Baru kira RM1,000. Uh, ringgit, baki lagi RM23,000 tu. Okay, baki RM23,000 tu. Kenalah buat RM23,000 bahagi RM1,000 darab dengan semenanjung RM26. Ha, ni wajib tunjuk lah. So RM23,000 bahagi RM1,000 darab dengan RM26 untuk semenanjung. Sabah Sarawak RM20,30. Okay, ni cara dia. Okay, so tambahan lagi sebanyak RM23 x 26. Tambahan lagi sebanyak RM598 lagi. Okay, tambahkan dua-dua sekali. Okay, tambahkan dua-dua sekali. Okay, yang ini baru dapat jumlah insurans lah. Okay, tapi yang ini belum lagi. Kita ada apa? Jawapan Jumlahnya di sini ialah RM27380. RM27380. Uh, 8, 7, 1, Okay. Kalau komprehensif, selepas dapat yang ini, yang ini namanya adalah premium asas. Tapi untuk pihak ketiga bukan student, ini belum lagi. Untuk pihak ketiga bukan, awak uh, awak saja ha, kena kira dulu 75% daripada jumlah tu. 75% darab dulu dengan RM871%. Pemusin. Ha, okay, ni. Alright, so darab dengan 0.75%. Yang ini ni kena hafal. Ni kena hafal. Takkan dia terhadap dalam soalan. Kalau pihak ketiga perkecualian, kira yang seribu pertama dulu, baki berikutnya, kemudian darat yang dulu. Ini baru namanya premium kasar. Okay. Dia rujuk kepada 70% daripada kompresif baru namanya premium kasar. Jadi RM653.80 sampai sini barulah tolak dengan NCD. NCD. Kalau ada lah. Asyik ada beritahu dia ada NCD tak? Okey. Dia kata dia pernah dilanggar oleh van sekolah. Dia dilanggar makanya dia ada NCD. Okey, dia ada NCD. Tapi tak tahu berapa tak tetap malukan, anggap tak adalah. Okey. Alright, kalau dilanggar dia ada NCD. Kalau dia melanggar dia tak ada NCD. Okey. Asyik so, tengok ah. Untuk komprehensif Seribu yang pertama, bakinya Darab dengan ikut-ikut tempat 20-30 Sabah Sarawak 20 ringgit Selanjung Kemudian tolak NCD Tapi untuk pihak ketiga Terus tengok jadual Terus nama penduduk asas Terus tolak NCD Tapi kalau pihak ketiga Kecurian Seribu yang pertama Bakinya tu Selepas itu Tak tolak NCD dulu Darab dulu dengan 70% Ini adalah formula lah Takkan Tak diberi dalam senarai formula Tak diberi dalam soalan Kena ingat sendiri yang ni Okay. ha, lepas tu tolak CD ni baru dapat premium kasar dia. Okey, itu yang pertama lah. Insurans ah uh, insurans motor. Yang kedua, Cikgu Azman, ya, ya minta maaf ah, ha. boleh besarkan sikit kak? Macam ah right. uh, paparan ada kecil. Uh, okey, alright. Okay. Thank okay. You. Yang berikutnya, okey, yang tadi insurans motor ni ada, ada tiga pengenalan tu kena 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 faham betul lah. Okey, yang berikutnya tentang melibatkan co-insurance deductible. Okey. Tahun lepas exam masuk bahagian yang ni. Insurans kesihatan. Tahun ni sejangka akan masuk insurans kebakaran. Okey. Ada sedikit perbezaan. Kalau insurans kesihatan. Okey. Oh coy, sorry. Sorry. Okay. Okey. Kalau insurans kesihatan. Okey. Cara kiraannya. Kalau berlaku apa-apa. Nak claim insurans. Contoh kat sini ya. Di sini katakan. Okey. Di sini kita tengok, kita soalan ni. Okey. Kos yang dia keluarkan. Kos dikeluarkan. Okey. Ialah sebanyak RM38750. Okey Untuk klaim insurans kesihatan. First kali ialah. Okay, jumlah yang boleh klaim. Jumlah boleh tuntut. Ialah. Jumlah yang boleh tuntut ialah. Okey. Nilai kos yang dikeluarkan. RM38750. Ditolak dengan. Deductible Okey. Iaitu. Tolak deductible dahulu. First, kita tolak dulu. Jadi dia hanya boleh claim setakat RM38,000 sahaja. Lepas tu baru dikira. Dan dia kata itu peratus co-insured adalah 80-20. Ha, 80-20. Bermaksud 80 ini yang syarikat tanggung. 20 peratus ini yang kita tanggung. Okey, Co-insured ini perjanjian perkongsian kerugian. Maksudnya kalau berlaku apa-apa, syarikat tanggung sebahagian, kita tanggung sebahagian. Itu maksud co-insurance. Jadi kes ni Puan Jennifer ni dia dah belanja RM38,000 untuk operate dia. Jadi berapa dia boleh claim? First sekali tolak dia tebal. Okay. Dia ni adalah jumlah yang kita kena tanggung dulu awal-awal. Okay. Jadi dia boleh tuntut yang ni saja. Tapi daripada banyak ni, dia hanya akan terima sebanyak 80% sahaja. Ha, ni dia, dia akan dibayar. Iaitu syarikat hanya akan bayar setakat mana yang syarikat benarkan je. Iaitu 80%. Jadi syarikat hanya akan bayar setakat 38,000 kali dengan k okay, kali dengan 80%. Jadi dia hanya akan dapat sebanyak RM okay, 0.8 RM 30,400. Itu saja. Walaupun dia belanja 38,000 syarikat hanya akan bayar setakat ini sahaja. Sebab apa ada perjanjian kongsi rugi. 80% rugi syarikat tanggung 20% sendiri tanggung. Okey, nanti awak oh, dalami cara kiraannya. Cuma nak betul kat sini lah. Kalau insurans kesihatan, begini kiraannya. Kos yang kita keluarkan, mesti tolak dia tebal dulu, baru dikirakan co-insurans. Berbeza dengan insurans kebakaran. Okey? Insurans kesihatan, tolak dia tebal dulu, baru dikira co-insurans. Okey, baru kira co-insurans. Baru kira, nanti, nanti saya munikkan sikit. Ya. Baru kira co-insurans. Okey, tetapi dia berbeza dengan insurans kebakaran. Insurans kebakaran kita akan kira co-insurans dahulu. Kesihatan kira deductible dahulu. Kebakaran kira co-insurans dulu. Okey, contohnya, Encik Ken ni dia ada kilang, dia ada kilang. Okey, dia tidak beli insurans. Syarikat insurans kata, okey, kilang Encik Ken ni kami anggarkan berjumlah 300,000. Contoh gitu ah. Jadi inilah nilai taksiran rumah dia. Nilai taksiran taksiran rumah dia kilang dia ialah RM300,000. Okey, kemudian syarikat kata, syarikat kata, kami nak tawarkan insurans, okey, co-insurancenya okay. Co adalah 80 20. Ya gitu. 80 20. Maksudnya sis-sis lah syarikat akan tanggung kerugian 80%, ke kalau apa-apa dan ken ni akan tanggung 20%. Okey. Kemudian tidak tebal pula. Tidak tebal pula dia kata 2% daripada nilai taksiran. Berapa nilai dia? Jadi kat sini nilai taksiran yang ni. 300000 2% berapa? Okay. So kat sini cara kiraan dia. 2% kali dengan 300000 Jadi jumlahnya adalah RM6,000. RM6,000. Eh, okay. Jadi berapakah kadar insurans yang perlu Encik Ken beli? Okey. Nak kira kadar insurans yang perlu dia beli ialah hanya perlu ambil kira apa yang syarikat tanggung saja. Yang ni. 80% ni. Okey. Jangan beli 300 ribu. Rugi. Sebab apa? Sebab syarikat tak cover 100%. Syarikat hanya cover 80% saja. So Encik Ken ni hanya perlu beli. Okey. Hanya perlu beli RM. Okey, 80% darab dengan 300,000 saja. So dia hanya perlu beli sakat RM 140,000 saja. Ah ha, jangan beli 300,000 rugi. Okey, ini maklumat yang kita ada lah. Okey. Tengok soalan. Soalan kata kilang Encik Ken terbakar. Ruginya 80,000 dan dia terima, okey, dia terima pasal 62,000. Berapakah polisi yang dia beli? Okey, di sini saya nak kita sebelum awak jawab soalan ni okey nak kita dulu bagi yang dah belajar dia orang tahulah bagi yang tak belajar lagi okey untuk kebakaran ni Untuk kebakaran kecurian ni okey dia ada dua syarat syarat pertama ialah dia perlu beli seperti mana yang syarikat cover ha, dalam kes ni dia wajib beli okey dia wajib beli yang ni ah ha, yang ni dia wajib beli Eh okay, banyak ni. Jangan beli RM300,000. Beli setakat ni lah. Ya. Sekat yang mana syarikat kabur je. Okey. Kalau berlaku apa-apa. Okey. Jika berlaku jika berlaku jika berlaku kebakaran ataupun kerugian. Okey. Jika beli ikut syarat. Okey. Kalau, kes ni. Kes ni 240000 lah. Okey. Jadi cara nak kira pasal dia ialah. Nilai rugi tolak dengan deductible. Itu nah, saya kiraannya. Kalau kita beli ikut syarat, dalam kes JKN ni RM240,000. Kalau berlaku apa-apa, kerugian tersebut tolak dengan dia tebal sahaja. Direct terus. Okay. Tapi kalau beli tak ikut syarat. Ha, beli tidak ikut syarat. Tidak ikut syarat. Okay. Cara kiraan dia lain. Iaitu jumlah yang dia beli. Yang ini kena, kena hafal. Formula tak bagi. Okay. Jumlah dibeli. K okay, jumlah dia beli jumlah beli okey yang dibeli per dengan syarat k okay, yang wajib beli eh, syarat wajib beli ni yang wajib beli okey lepas tu darab dengan okay, darab dengan jumlah kerugian darab dengan rugi dan tolak dengan deductible deductible okey yang ini kita kena ingat sendiri tak diberi sampai formula. Okey. Kalau beli ikut syarat, berlaku apa-apa kerugian, nilai kita rugi terus tolak dengan deductible. Kalau beli tak ikut syarat, okey, jumlah yang kita beli darab dengan wajib beli, bahagi wajib beli, darab rugi deductible. Contoh katakan. Okey, contoh sebagai. Okey, ini insert tajuk soalan lagi ya. Contoh. Okey. Contoh katakan contoh katakan dia rugi sebanyak RM contoh contoh dia rugi sebanyak RM 80000 contohlah okey contoh dia rugi contoh rugi RM 80000 okey kalau beli ikut syarat okey beli ikut syarat beli ikut syarat eh okay. cara kiraan dia ialah jumlah rugi tolak dengan tebal iaitu RM6,000. Jadi dia akan dapat balik pampasan sebanyak RM74,000. Itu kalau beri ikut syarat iaitu RM240,000. Kalau beli tak ikut syarat, contoh, ya, ha, contoh, okay. beli tidak ikut syarat. Okay. Contohnya dia beli RM200,000 tu dia. Okay, so kiraannya macam mana? Tak boleh buat rugi terlalu tebal. Okay. tapi dia kena buat kiraan macam ni. Yang dia beli RM200,000 per dengan sepatut dia beli RM240,000 darab dengan kerugian dia RM80,000 tolak dengan dia tebal RM6,000. Ini cara kira kiraan kalau beli tidak ikut syarat. Tolak RM6,000. Jadi dia hanya boleh dapat sebanyak RM200,000. Sorry, saya kira lagi sikit. Eh. Ya. 2000 per dengan, per dengan 240. Okay, darat dengan 80,000. Tolak dengan 6,000. Jadi dia hanya boleh dapat sebanyak RM60,666. Dan juga 67 sen. Banyak ni dia boleh dapat. Okey. Ha, beli tak kot syarat. Banyak ni dia boleh dapat. Okey Perbezaan itu. Okey. Beza dia. Okey. Beza rugi dengan tu. Okey. Namanya ialah penalty insurance. Penalty insurance. Iaitu ialah jumlah rugi RM80,000 tolak dengan jumlah yang boleh tuntut sahaja. Iaitu RM200,000 uh, per dengan RM240,000 darat dengan RM80,000. Okey, rm 6666.23. Penalti 7. Okey. Ini. ini namanya penalty insurance. Okey. Kasi tambah sikit ini. Sama dengan RM66666. Okey. tolak 6,000. Okey. Jadi yang baki perbezaan antara jumlah yang rugi dengan jalan yang, yang dia boleh tuntut. Namanya adalah penalty insurance. Okey. Sejumlah RM. Okey. 80,000 tolak dengan yang tu. Okay, rm 1333333 rm ha, Ini namanya penalty insurance okay? Okay, Jadi pastikan awak mahir Nak kira kalau beli ikut syarat Dengan beli tak ikut syarat Lagi satu kes yang kedua ialah Kalau rumah tersebut musnah 100% Musnah 100% okay. Kalau 100% musnah Contohlah okay, Kita sama juga Kalau dia beli ikut syarat okay, kalau Dia beli ikut syarat Okay. Dia beli ikut syarat. Eh, contohnya yang sebab tu. Okay. Cara kiraan ialah adalah jumlah yang dia beli tolak dia sebut. Jadi dia boleh dapat RM234,000. Itu. Ah, Kalau beli tak ikut syarat, cara kiraannya ialah yang dia beli RM200,000 tolak dengan dia tebal. Cara kiraan sama. Dia akan dapat RM200,000. Okay. Uh, 104,000. Okay. Ini kalau rumah tersebut musnah 100%. Cara kiraannya adalah jumlah yang dia beli tolak deductible saja. Beli cukup syarat 240 tolak 2,000. Dapat macam ni. Beli tak ikut syarat pun tolak deductible saja. 2,000 tolak 6,000 ni. Okay. Dapat itu. Tapi yang ini kes tak musnah 100%. Musnah sebagian saja. So, cara kiraannya kalau beli ikut syarat, jumlah rugi, tolak yang tebal. Beli tak ikut syarat, jumlah dia beli, per patut beli, darab kerugian, tolak dengan dia tebal. Okay. Dan kalau, kalau katakanlah, katakanlah dia, katakanlah dia beli lebih. Dia beli, katakan, katakan dia beli RM30,000 contohnya. Contohnya, beli RM30,000. 300,000 contohnya. Walaupun beli lebih, kalau berlaku 100% kemusnahan, dia hanya boleh tuntut setakat RM240,000 saja tolak dengan tidak tebal. 6000 Jadi boleh dapat RM234,000 saja. Kenapa tak boleh dapat lebih? Sebab syarikat insurans hanya akan bayar setakat yang mereka cover saja. Mereka hanya cover 24000 saja. So kalau beli lebih, mereka hanya cover setakat mereka cover je lah Rp24,000 So jangan beli lebih, rugi. Alright. Okey lah anak-anak semua. Sekarang pukul 4.37. Nak cerita lebih lebih lanjut ni tak, tak sempat. Okey. Saya boleh sampai, petang tak apa. Okey. Cuma. Okey. Kamu dah dekat sekolah nak balik rumah kan. Jadi untuk baki ni tak dapat saya nak cover untuk kali ni. Okey. Tajuk isu ni banyak lagi sebenarnya. Okey. Tajuk cukai pun banyak lagi. Tapi tak dapat nak cover. InsyaAllah kalau ada masa lain masa kita atur lagi. Kita cuba cuba buat lagi lah. Okey. Alright. So. ah, memang tak dapat nak, nak cover. Banyak lagi kan. Okay, so lain masa kalau kita ada kesempatan Kita akan sambung lagi dengan tajuk-tajuk yang penting ni lagi pun tajuk-tajuk ni pun mungkin awak tak belajar lagi Kalau cerita pun nanti awak tak pernah nak faham juga Okay, kita akan sambung lagi kemudian hari Alright, so saya rasa saya berhenti kat sini dulu untuk hari ni Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya Terima kasih Terima kasih ya So, uh, ada soalan kan Kita buka Kita buka uh, Q&A sekejap Kalau ada soalan sila nyatakan Dalam uh, ruangan chat Okey, ada uh, message di sana ya. Okey, kalau tidak ada uh, closing, tidak ada uh, soalan Q&A, maka kita teruskan dengan closing. Okey, so tanya ya diucapkan kepada uh, semua guru dan pelajar yang setia mengikuti uh, ceramah pada petang ini dari awal sehingga ke saat ini. Uh, terutamanya utamanya uh, guru dan pelajar yang mengikuti sesi ini sejak uh, semalam lagi ya. Terima kasih kepada ilmu yang diberikan oleh penceramah kita. Memang banyak kita belajar pada dua hari inilah. Okey, untuk maklumannya, guru-guru dikehendaki mengisi kehadiran guru dalam Google Form yang diberi. Uh, tapi hanya boleh isi sehingga jam 5 petang. So, pihak penganjur akan masukkan ke hadiran anda dalam SPL KPM dalam masa setengah jam ya. So, uh, untuk makluman yang isi awal sudah uh, kami Cikgu T masukkan ke dalam SPL KPM anda. Okay. Uh, selepas ini ya, uh, Cikgu perlu masuk ke dalam modul individu. Modul individu SPL KPM, klik menu dalam sebelah kiri, pilih latihan dan sesi pembelajaran di bawah itu dan klik senarai latihan KPM. Kemudian pada LDP berkenaan, di hujung sebelah kanan terdapat dua ikon. Tik iaitu ikon untuk penilaian program PK06-1 dan penilaian pencerama PK06-2 dua slot sahaja. Satu hari, satu slot. Okay, selepas selesai penilaian, ikon tik warna hijau akan bertukar saiz. Lebih besar dari yang asal. So, guru-guru dikehendaki melengkap PK06 kedua-dua itu sebelum jam 8 PM malam ini. 20 Mei 2022. Akan uh, diberikan sijil penyertaan secara digital. Bagi guru yang hanya ikut program hari ini ya, cikgu hanya perlu beri penilaian pada slot yang kedua sahaja pada penilaian PK06-2. Okay, maklumat jam maklumat jam peserta mengikuti program ini akan dikemas kini dalam SPL KPM mengikut slot yang diikuti dan dipadankan dengan sijil akan dibekalkan dalam masa yang terdekatlah. Okay untuk pelajar pelajar pula, okay pelajar perlu isi maklum balas murid yang diberi uh, ada linknya, so isi di sana pastikan email yang diisi adalah tepat. Sijil penyertaan akan diberi kepada pelajar yang telah mengisi maklum balas sahaja. Okay, so setakat sini sahaja. Uh, terima kasih kepada semua yang hadir ceramah teknik menjawab matematik SPM ini. Semoga guru-guru terus berjuang dan bersemangat untuk membantu dalam membangunkan pendidikan Malaysia. Semoga pelajar-pelajar jangan putus asa dan teruskan usaha sehingga mencapai kecemerlangan dalam pembelajaran anda. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Wow, banyaknya haji menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. dan lepaskan peluang tau Dah dapat banyak hadiah menarik Takkan nak lepaskan peluang Layari www.akademiyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut Dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber